Assalamualaikum. Cubaan suara. Waalaikumsalam. Cubaan suara. Salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cubaan suara. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Suara jelas, suara jelas.
percubaan 1, 2, 3. Boleh dengar suara? Percubaan suara 1, 2, 3. Boleh. Baik, terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat sejahtera hadirin warga maya yang dikasihi sekalian. Terima kasih diucapkan kepada semua yang bersama-sama dalam webinar memperkasakan pentaksiran bilik darjah dan penjaminan kualiti. Mohon kerjasama tuan-tuan dan puan-puan untuk memastikan mic audio tuan-tuan dan puan-puan berada dalam keadaan mute bagi memastikan kelancaran majlis pada hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Salam Melaka ku maju jaya, rakyat bahagia menggamit dunia. Salam pendidikan negeri Melaka, pendidikan berkualiti, insan terdidik, negara sejahtera. Tanda pagar PPD Jasin, jenama kerajaan nombor satu. Yang berusaha Tuan Haji Baharudin bin Hussein, Pegawai Pendidikan Daerah, Pejabat Pendidikan Daerah Jasin. Yang berusaha Tuan Haji Hassan bin Yahya, Pengetua SMK Dang Anom. Yang berusaha Encik Muhammad Rizal bin Abdul Rasul, pengerusi program webinar pada hari ini. Seterusnya, yang berusaha barisan penceramah, Puan Citra, anak perempuan Sinu alias Sinu Sinaturai, SISC Plus PPD Jasin, Puan Rohana binti Abdul Wahab, SISC Plus PPD Jasin, seterusnya, guru-guru yang dihormati sekalian. Bersyukur kita kehadrat ilahi kerana dalam keterbatasan masa, bahu yang sarat dengan amanah yang digalas rapi, seiringan menadah tangan, sewajarnya kita menzahirkan rasa kesyukuran dipanjatkan kehadrat ilahi, ruang dan peluang kita berkumpul bersama-sama secara maya dalam program hari ini. Pertamanya, saya mewakili guru-guru di daerah Jasin ingin merakamkan ucapan terima kasih yang tidak terhingga kepada PPD Jasin, khususnya kepada SMK Dang Anom yang menganjurkan program yang sangat bermakna bagi membantu kami warga guru untuk memastikan kemenjadian murid menjadi keutamaan kami. Tidak lupa juga kepada semua guru-guru yang sudi bersama-sama pada pagi ini secara maya. Tuan-tuan dan puan-puan, hadirin dan hadirat sekalian, kita juga merasa amat bertuah kerana pada pagi ini kita dapat bersama-sama dua orang pegawai SISC Plus Jasin yang akan memberikan penjelasan tentang penjaminan kualiti dan pengoperasian PPD. Hadirin dan hadirat yang dihormati sekalian, bagi memberkati majlis pada hari ini, majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Al-Fadhil Ustaz Wan Azman Wan Mahmud untuk memimpin bacaan doa. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dengan nama Allah yang maha pemurah lagi maha mengasihani, segala puji bagi Allah Tuhan seluruh sekalian alam. Selawat dan salam ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasul junjungan. Ya Allah yang Rahman, pada saat yang penuh dengan kebaikan ini, kami lafazkan kesyukuran di atas segala nikmat pemberianmu, kerahmatan, kesejahteraan, keamanan, petunjuk dan nikmat iman. Ya Allah, Ya Qahhar, Ya Jabbar, kami memohon agar Engkau jadikan program webinar memperkasakan pentaksiran bilik darjah, penjaminan kualiti yang diadakan ini sebagai wadah untuk kami mencari dan menimba ilmu, menambahkan pengetahuan, menggandakan amal demi untuk kerja kami dan untuk kemaslahatan anak-anak didik kami. Dan akhirnya Engkau memberkati dan meredai segala usaha amal kami. Ya Allah, Engkau berkatilah segala amal-amal kami dan jauhkanlah kami dari menjadi orang-orang yang rugi.
اللهم إنا نعوذ بك من الجهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. Ya Allah yang Rahman, perbaikilah urusan dunia dan agama kami. Bersihkanlah pekerjaan kami. Berilah cahaya pertunjukmu, Ya Allah. Kurniakan kepada kami hidayah agar sentiasa berada di jalan yang lurus. Peliharakanlah kami dari segala kejahatan dan keburukan. Ya Allah, Ya Hanan, Ya Manan. Kami berdoa dan memohon, Ya Allah. Bukakanlah pintu hati, pintu kekuatan iman. Sanubari kami dengan penuh keyakinan. Akal fikiran kami dengan ilmu pengetahuan. Jiwa dan rohani kami yang penuh dengan ketaatan. Allahumma yassir wa la tu'assir. Permudahkanlah kami dalam segala urusan pekerjaan kami. Dan janganlah kami ditimpa kesulitan, kesukaran maupun kepayahan selama hayat kami di dalam genggamanmu. Allahumma inna na'uzubika minal hamni wal hazan, wa na'uzubika minal ajri wal kasal, wa na'uzubika minal jubni wal bukhli, wa na'uzubika min ghalamatad dain wa qahri rijal. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تكبر الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم مجلس merakamkan ribuan terima kasih kepada Al-Fadhil Ustaz Wad Azman Wan Mahmud atas pimpinan bacaan doa sebentar tadi. Tuan-tuan dan puan-puan, hadirin dan hadirat yang dihormati sekalian, majlis diteruskan lagi dengan ucap tama yang akan disampaikan oleh Yang Berusaha Tuan Haji Hassan bin Yahya, Pengetua SMK Dang Anum. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul 'alim la haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Salam Melaka ku maju jaya, rakyat bahagia menggamit dunia. Salam JPN Melaka, pendidikan berkualiti, insan terdidik, negara sejahtera. Salam di Anum, akademik cemerlang ditunjangi, sasia terpuji diteladani. Hanset SMK Dang Anum, jenama kerajaan nombor satu. Tuan-tuan dan puan-puan, pertama sekali marilah sama-sama kita panjatkan kesyukuran kita kepada Allah SWT kerana dengan izin, dengan taufik dan hidayat daripada Allah SWT, maka pada hari ini kita dapat meneruskan satu lagi kelangsungan program berkualiti sekolah, iaitu program memperkasakan pentafsiran bilik darjah penjaminan kualiti kerjasama antara SMK Dang Anum dengan PPD Jasin. Tuan-tuan dan puan-puan yang warga maya sekalian, pada kesempatan ini saya mengambil kesempatan ini untuk merakamkan jutaan terima kasih kepada seluruh warga maya yang dapat menyertai program kita pada pagi ini. Begitu juga kepada PPD Jasin kerana telah membuka ruang yang luas kepada kita untuk kita memperkasakan pentafsiran bilik darjah bagi membantu guru-guru kita memperkasakan pentafsiran bilik darjah. Tuan-tuan dan puan-puan, semoga program ini dapat berjalan dengan baik, memberi impak yang besar kepada kita sebagai golongan pendidik. Pentafsiran bilik darjah ini merupakan satu pentafsiran yang dirancang, dibina, ditakbir, diperiksa, direkod dan dilaporkan oleh guru. Dan pada ketika ini PBD merupakan salah satu aspek pentafsiran yang sangat penting untuk meneruskan kelangsungan pembelajaran pelajar-pelajar di sekolah.
Tuan-tuan dan puan-puan, semoga program program ini memberi manfaat dan juga impak yang berkualiti kepada seluruh warga pendidikan, khususnya di dalam daerah Jasin, dalam melaksanakan pentaksiran bilik darjah sepanjang kita meneruskan kelangsungan kita sebagai seorang pendidik. Semoga kita dapat meneruskan program ini dengan jayanya, dan terima kasih kepada pihak-pihak yang terlibat sama ada secara langsung ataupun tidak langsung, khususnya kepada PPD Jasin. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Majlis merakamkan ribuan terima kasih pada yang berusaha, Tuan Haji Hassan bin Yahya, Pengetua SMK Dang Anom, atas ucapan beliau sebentar tadi. Tuan-tuan dan puan-puan, hadirin dan hadirat sekalian, tanpa melengahkan masa, marilah bersama-sama kita mendengar ucapan yang akan disampaikan oleh yang berusaha, Tuan Haji Baharudin bin Husin, Pegawai Pendidikan Daerah Jasin, dan seterusnya merasmikan webinar pada hari ini. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabi ajmain. Salam PPD Jasin Pendidikan Berkualiti Insan Terdidik Negara Sejahtera, hashtag PPD Jasin Jenama Kerajaan No. 1. Yang berusaha, Tuan Haji Hassan bin Yahya, Pengetua Cemerlang Sekolah Menengah Kebangsaan Dang Anom serta ahli jawatan kuasanya. Alhamdulillah, syukur kehadrat ilahi kerana pada hari ini saya dapat merasmikan dan dijemput untuk merasmikan program webinar memperkasakan PBD, Kepenjaminan Kualiti Anjuran Sekolah Menengah Kebangsaan Dang Anom, bersama-sama dengan Pejabat Pendidikan Daerah Jasin. Tahniah saya ucapkan terutama kepada warga Sekolah Menengah Kebangsaan Dang Anom kerana berjaya menganjurkan program ini, iaitu program webinar memperkasakan PBD Penjaminan Kualiti, yang mana selain melibatkan warga SMK Dang Anom, program ini juga akan melibatkan semua warga pendidik di daerah Jasin. Tahniah sekali lagi. Di kesempatan ini saya juga ingin mengucapkan jutaan tahniah kepada Sekolah Menengah Kebangsaan Dang Anom di bawah kepimpinan Tuan Haji Hassan kerana baru-baru ini dalam anugerah kecemerlangan PPD Jasin 2020 telah menerima anugerah Ciptawangsa, iaitu anugerah tertinggi yang mana merupakan sekolah menengah paling cemerlang di daerah Jasin tahun 2020. Tahniah Tuan Haji Hassan dan juga semua warga sekolah atas kecemerlangan tersebut. Jadi tahniahlah sekali lagi, di mana objektif program ini adalah untuk memberi pendedahan dan menambahkan pengetahuan seluas-luasnya kepada semua guru, terutama guru di daerah Jasin, berkaitan dengan penjaminan kualiti pentaksiran bilik darjah PBD. Selain daripada itu, dia juga diharapkan dapat menghuraikan operasional dan juga fungsional serta amalan terbaik yang boleh dijalankan di sekolah berkaitan PBD. Selain itu, kita akan dapat berkongsi maklumat dengan sekolah lain berkaitan dengan penjaminan kualiti pentafsiran bilik darjah PBD. Jadi, sesungguhnya usaha ini diharap akan dapat melahirkan atau mencapai visi yang telah ditetapkan oleh pihak kementerian untuk pendidikan di negara itu, di negara ini, iaitu pendidikan berkualiti insan terdidik negara sejahtera, serta dapat melestarikan sistem pendidikan yang berkualiti untuk membangunkan potensi individu bagi memenuhi aspirasi negara. Mudah-mudahan dengan program seumpama ini akan menjadi ejen perubahan yang besar, yang sangat penting, iaitu untuk melahirkan guru-guru yang berkualiti, terutama sekali guru-guru di daerah Jasin. Itu sahaja daripada saya, dan sekali lagi saya mengucapkan jutaan terima kasih kepada penganjur program ini, iaitu Sekolah Menengah Kebangsaan Dang Anom Melaka. Dan mudah-mudahan program yang hebat ini akan dinilai ibadah di sisi Allah, insyaAllah. Dengan lafaz bismillahirrahmanirrahim, saya merasmikan webinar memperkasakan PBD, Penjaminan Kualiti
peringkat PPD Yasin, Anjuran Sekolah Menengah Kebangsaan dan Anum Melaka. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Je présente, je parle malais et anglais. Ma date de naissance est 21 septembre 2008. Je suis malaisien. J'habite à Malima. Je te dis à SMK dans un an. Majlis merakamkan ribuan terima kasih pada yang berusaha, Tuan Haji Baharudin bin Hussein, Pegawai Pendidikan Daerah Yasin atas ucapan perasmian beliau sebentar tadi. Tuan-tuan dan puan-puan hadirin dan yang dihormati sekalian, antara matlamat utama perkongsian pada hari ini adalah sebagai usaha yang berterusan membantu untuk meningkatkan ilmu, panduan serta menjadi rakan rujuk sekaligus dapat meningkatkan keyakinan guru-guru untuk memastikan tanggungjawab yang digalas di bahu dapat direalisasikan dengan lebih sempurna. Perkongsian pada pagi ini turut dijadikan sebagai platform kolaborasi untuk merungkai semula tips bagi meningkatkan tahap profesionalisme, pengetahuan, kemahiran dan sahsiah sebagai guru yang sentiasa dahagakan ilmu bagi perkembangan potensi diri. Tuan-tuan dan puan-puan, hadirin dan hadirat yang dihormati sekalian, sebelum majlis diteruskan untuk sesi taklimat, ingin dimaklumkan kepada tuan-tuan peserta webinar, sekiranya ingin mengajukan persoalan, tuan-tuan dan puan-puan boleh menggunakan ruangan komen di YouTube Live dan di ruangan chat pada Google Meet, dan soalan tuan-tuan dan puan-puan akan diajukan oleh dua orang lagi moderator iaitu Puan Nurhamizah Hamzah yang akan mengendalikan soalan-soalan di ruangan chat Google Meet dan Puan Surya binti Ismail yang akan mengendalikan soalan-soalan di YouTube Live. Seterusnya, satu pautan atau link akan diberikan di hujung sesi webinar ini dan pautan itu merangkumi sijil kehadiran SPL KPM dan soal selidik.
Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, hadirin dan hadirat sekalian, link kehadiran tersebut akan ditutup pada jam 2 petang. Tuan-tuan dan puan-puan, hadirin dan hadirat yang dihormati sekalian, tanpa berlengah lagi, kita teruskan majlis pada hari ini dengan menjemput Puan Citra, anak perempuan Sinu, alias Sinaturai, untuk menyampaikan taklimat tentang penjaminan kualiti. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Boleh dengar tak suara saya? Okey, Citra, clear. Okey, thank you very much. Selamat pagi dan selamat sejahtera, selamat pendidikan berkualiti, insan terdidik negara sejahtera. Hashtag PPD Jasin, jenama kerajaan nombor satu. Yang dihormati Tuan Haji Baharudin, Tuan PPD Jasin, yang dihormati Pengetua SMK Danganum, Tuan Haji Hassan, Pegawai Nazir iaitu Encik Rizal yang ada bersama dengan kita, barisan GPK-GPK, guru-guru yang dihormati, serta rakan sejawat saya Puan Rohana. Citra, suara tertutup, Citra. Okay. Dengar. Jadi okay, saya, okay, terima kasih tuan. Jadi saya akan terus share slide saya. Okey, baiklah. Jadi tajuk saya hari ini sebenarnya adalah tentang tajuk penjaminan kualiti PBD. Ya, PBD iaitu pentaksiran bilik darjah. Jadi apa yang kita tahu tentang penjaminan kualiti ini? Pertama, kita perlu tahu bahawa penjaminan kualiti ini sebenarnya dah ada pun panduan untuk melaksanakan penjaminan kualiti. Untuk pengetahuan semua, untuk melaksanakan penjaminan kualiti PBD ini, sebenarnya kita perlu pastikan buku panduan ini dicetak dan dibaca dan dihadam dulu. Baru kita boleh melaksanakan penjaminan kualiti. Dan untuk pengetahuan semua, rakan-rakan dan guru-guru yang ada bersama saya hari ini, penjaminan kualiti ini perlu difahami supaya pengoperasian PBD boleh dilaksanakan dengan terbaik, dengan telus, dengan penuh integriti. Jadi kalau kita nak pastikan pengoperasian PBD di jalan dapat dilaksanakan dengan terbaik, maka penjaminan kualiti juga perlu difahami dulu. Maksudnya penjaminan kualiti yang datang dulu, barulah pengoperasiannya kita boleh melaksanakan. Dan lagi satu, kalau kita berdasarkan panduan penjaminan kualiti, ia bukannya hanya ada pada satu bahagian sahaja, tetapi dia merangkumi pentaksiran berasaskan sekolah, PBS. Okay, nanti saya akan terangkan bahagian itu. Baiklah, jadi apakah objektif kita hari ini? Baiklah, pertama, memahami peranan setiap personal penjaminan kualiti PBD. Jadi saya hari ini ditugaskan untuk menerangkan penjaminan kualiti PBD di mana ada 4 personel yang terlibat dalam penjaminan kualiti tersebut. Jadi dengan harapan ini, selepas slot ini habis, warga pendidik yang ada bersama saya dapat memahami apakah peranan setiap personel tersebut. Okay. Kemudian yang kedua, memahami dan melaksanakan sekurang-kurangnya 70%
peranan penjaminan kualiti di peringkat sekolah. Mengapa saya tulis di peringkat sekolah? Kerana dia sebenarnya ada di peringkat KPM, ada peringkat JPN, ada peringkat PPD. Tapi hari ini kita nak beri tumpuan di peringkat sekolah. Dan mengapa hanya 70%? Kerana kita kena faham hari ini hanya sekadar teori. Jadi untuk kita memahami 100% adalah mustahil. Jadi kita akan cuba sedaya upaya kita dan saya sendiri akan cuba sedaya upaya saja untuk membolehkan warga pendidik yang ada bersama saya memahami dan boleh melaksanakan sekurang-kurangnya 70%. Okay? Baiklah. Kalau kita perhatikan dalam pentaksiran berasaskan sekolah, okay, saya nak cerita sikit lagi kat sini. Okay? Berasaskan sekolah, PBS namanya, dia ada dikategorikan kepada dua kategori. Pertama, akademik dan bukan akademik. Dan bila kita tengok bahagian akademik, ada pentaksiran pusat di mana dikendalikan oleh lembaga peperiksa. Manakala pentaksiran sekolah pada tahun 2011, pentaksiran sekolah telah diwujudkan dan tahun 2016 namanya telah ditukar kepada pentaksiran bilik darjah. Siapa yang akan mengendalikan pihak sekolah iaitu guru yang akan melaksanakan pentaksiran bilik darjah. Okay, bahagian bukan akademik pula untuk TAJSK. Okay, kita akan buat program ataupun pentaksiran aktiviti jasmani, sukan dan kurikulum. Siapa yang uruskan unit kurikulum? Jadi kalau di peringkat sekolah ada bahagian kurikulum yang akan menguruskan bahagian ini. Dan bagaimana pula pentaksiran psikometrik, ia pula diuruskan oleh kaunselor-kaunselor, bahagian kaunseling yang ada di peringkat sekolah. Jadi hari ini kita nak beri tumpuan bahagian pentaksiran sekolah ataupun pentaksiran bilik darjah. Lagi sekali saya nak beri penekanan, penjaminan kualiti bukan sahaja berada pada penjamin pentaksiran bilik darjah tetapi ada keempat-empat komponen tersebut. Itu kena fahamlah. Jangan ingat bila setiap kali kita kata penjaminan kualiti PBD. Jadi kita ingat penjaminan kualiti ni hanya ada untuk pentaksiran bilik darjah. Bukan. Sebenarnya kita kena tukar persepsi tu bahawa penjaminan kualiti ni bukan hanya pada PBD tetapi ia ada pada keempat-empat komponen tersebut, iaitu pentaksiran pusat, pentaksiran sekolah atau pentaksiran bilik darjah. Saya akan gunakan PBD ya. Okay, lepas tu pentaksiran aktiviti jasmani sukan dan kurikulum dan pentaksiran psikometrik. Tapi hari ini tumpuan kita adalah pentaksiran bilik darjah. Kita akan tengok dalam pengoperasian penjaminan kualiti apa yang patut kita tengok. Satu persatu saya akan tunjukkan. Inilah dia personal-personal yang akan terlibat dalam penjaminan kualiti. Mesti guru-guru yang ada alam maya di sini mesti akan tanya, ada tak saya ni salah seorang personal di dalam AJK penjaminan kualiti? Maka kita tengok peringkat sekolah. Saya akan tunjukkan peringkat sekolah. Kita tak akan bincang bahagian lain. Kita akan beri tumpuan peringkat sekolah sahaja. Siapa yang perlu ada dalam jawatan tersebut? Siapa adalah orang-orang ataupun guru-guru yang ditanggungjawabkan dalam AJK penjaminan kualiti? Pertama, mestilah mula dengan pengetua ataupun guru besar. Kedua, GPK-GPK yang adalah, semua ketiga-tiga GPK ada. Dan ada sekolah, ada penolong kanan petang, penolong kanan pendidikan khas, GKMP, ketua panitia, guru cemerlang, jurulatih utama. Dan paling penting kat sini cikgu, kerana ini yang kadang-kadang cikgu kita tertanya-tanya, mengapa saya ini telah dipilih padahal saya ini bukan guru cemerlang ataupun saya bukan GKMP ataupun saya bukan KP, tapi mengapa nama saya boleh naik sebagai
AJK dalam penjaminan kualiti kerana cikgu mesti mempunyai kepakaran, pengetahuan, kemahiran yang membolehkan cikgu telah dilantik oleh guru besar ataupun pengetua. Jadi cikgu mungkin ada kemahiran, mungkin cikgu ni memang arif tentang satu-satu mata pelajaran tersebut. Jadi cikgu telah, perkhidmatan cikgu sangat diperlukan dalam penjaminan kualiti itu. Itu yang menyebabkan cikgu telah dipilih oleh AJK tersebut. Jadi maksudnya kita dah faham dah siapa sebenarnya yang boleh terlibat dalam AJK penjaminan kualiti. Bila kita dah tahu personal-personal yang akan terlibat, maka barulah kita boleh tengok penubuhan jawatan kuasa peringkat sekolah. Untuk pengetahuan semua, jawatan kuasa ini wajib kena ada. Tetapi saya tak akan beri penegasan bahawa boleh ada satu penjaminan kualiti, satu lagi AJK PBD. Saya tak akan buat pada itu. Kerana ketetapan itu boleh dibuat oleh pihak sekolah sendiri berdasarkan kemampuan dan kapasiti guru yang ada di sekolah. Ada sekolah yang mungkin cecah kepada 100 orang guru. Jadi dengan 100 orang guru, maka dia tak ada masalah. Tapi bagi sekolah-sekolah yang kecil, maka dia akan menghadapi masalah. Jadi mereka akan buat satu jawatan kuasa seperti contoh yang saya tunjukkan di sini. Ini adalah satu contoh di mana kita boleh gabungkan PBD bersama dengan, PBD dah ada kat sini ya, bersama dengan semua jawatan-jawatan ataupun empat komponen itu sekali arum. Maksudnya ada satu jawatan kuasa ini. Tak perlu buat berasing. Jadi biasalah kita tahu mestilah diketuai oleh pengetua ataupun guru besar, diikuti dengan GPK-GPK, barisan-barisan GPK. Kemudian dia mestilah dibantu oleh seorang setiausaha PBD. Mengapa saya kata setiausaha PBD? Kerana dia boleh juga kita kata setiausaha PBS. Tapi kalau dia seorang akan uruskan semua data, memang payahlah. Jadi kat sini setiausaha, cikgu boleh letakkan setiap satu ada setiausaha dia sendiri ataupun seorang akan kendalikan data bagi semua. Itu terpulang pada pihak sekolah. Ketetapan itu akan dibuat oleh pihak sekolah, bukan kami. Okay? Kemudian kita tengok pada setiap komponen-komponen tersebut, kita dapat lihat bahawa ada 4P tambah AJK. Apa maksud dia? 4P kat sini merujuk kepada pementoran, penyelarasan, pengesanan dan pemantauan. 4P. Itu yang saya letak 4P kat sini. Kemudian saya letak AJK. Kerana pada setiap bagi pentaksiran pusat, kalau ada keempat-empat ini, maka di bawah dia mestilah dibantu oleh guru-guru yang lain yang memang arif tentang bahagian tersebut boleh dimasukkan di sini. Okay? Jadi maksudnya setiap P ataupun pentaks, setiap peranan penjaminan kualiti iaitu pementoran ada dua ataupun tiga orang AJK di bawah dia. Penyelarasan ada lagi dua tiga orang. Kalau pengesanan ada lagi dua tiga orang. Itu maksud dia. Jadi kita boleh buat sedemikian. Okay? Ini adalah keseluruhan yang kita boleh lihat. Baiklah, kita cuba tengok sekarang slide seterusnya. Ini lagi satu contoh. Dalam contoh ni pula dah diasingkan. Maksudnya tadi, kalau tadi saya gabungkan semua dalam satu AJK dengan nama AJK PBS. Dalam inilah dah ada semuanya. Setiausaha ada, empat-empat komponen ada dan setiap komponen ada 4P ataupun 4 personal, pementoran, penyelarasan, pengesanan dan pemantauan. Keempat-empat ada. Kalau tak nak, kita boleh buat macam ni. Maksudnya kita asingkan. AJK, PBS asingkan.
pengetua. Ini contoh saya ambil contoh Jadi pengetua dibantu oleh semua GPK-GPK dan dia ada seorang setiausaha PBS. Dan setiausaha PBS ni dibantu oleh setiausaha penolong setiausaha. Dan kemudian untuk bahagian PBD, pentaksiran pusat, pentaksiran psikometrik, pentaksiran PAJSK, setiap satu ada SU-SU dia sendiri. Dan kena buat satu pula untuk penjaminan kualiti PBD. Sama juga, tapi bila sampai sini dia adalah untuk PBD, kemudian bahagian ini kalau tuan-tuan dapat tengok, ketua untuk setiap satu perlu dipilih. Pementoran al ketuanya seorang. Kita akan pilih, di bawah dia kita akan pilih AJK-AJK yang lain yang boleh membantu melaksanakan peranan pementoran tersebut. Begitu juga pemantauan. Pilih seorang ketua dan di bawah dia ada beberapa guru yang dipilih untuk membantu dalam melaksanakan pemantauan. Penyelarasan sama, pilih seorang ketua dan di bawah dia ada beberapa orang JK dan pengesanan pun sama, pilih di bawah dia beberapa orang JK. Sekarang persoalannya, berapa orang JK? Ada tak kita perlukan 4 orang JK, 5 orang JK, 10 orang JK? Ketetapan JK itu adalah berdasarkan keperluan di sekolah tuan sendiri. Kalau sekolah kita besar, melibatkan banyak mata pelajaran, jadi kita boleh buat ketetapan untuk tambahkan. Dora! Okey, faham ya? Jadi, ada tak setiap AJK ini, boleh AJK yang sama ada kat pementoran, AJK itu juga ada dekat penyelarasan, AJK itu juga ada dekat pengesanan? Tidak. Kita tak perlu letakkan seorang guru tu dekat beberapa tempat. Kalau boleh kita elakkan. Jadi kalau boleh kita akan tetapkan AJK-AJK itu tidak akan ditindan dengan kerja lain. Maksudnya kerja bahagian-bahagian lain tidak ditindankan pada orang yang sama. Kita elakkan bahagian itu. Kerana kita tengok kapasiti sekolah kita sendiri, guru kita sendiri, kemahiran dan pengetahuan yang ada pada guru kita. Boleh cikgu Saya harap cikgu dah faham. Dan di sini juga kita boleh tengok ada tak setiap AJK ni bilangan AJK dia mesti kena sama. Contohnya pementoran mesti 4. Pemantauan mesti 4. Kalau sang 4, dia semua 4. Tak semestinya juga. Itu juga boleh dibuat ketetapan berdasarkan keperluan. Kalau kita tengok, selepas ini saya lepas dah habis terangkan semua, pihak sekolah sendiri, pengetua dengan G4 ke G8 ataupun G9 boleh duduk dan bincang berapakah AJK yang perlu ada pada setiap bidang tugas ini. Ketua mesti adalah, inilah orang ketuanya. Di bawah dia, untuk pementoran perlu tak letak 4? Ataupun kita letakkan 3 orang je cukup. Ketetapan bilangan ini akan dibuat oleh sekolah sendiri. Okey, setakat ini saya harap semua faham ya. Baiklah, barulah kita nak tengok tugas setiap personal yang akan dipilih. Baiklah, yang ini saya tak akan terangkan secara detail kerana lepas ini bila saya terangkan 4P tadi tu, saya akan terangkan satu persatu. Jadi saya tak nak ulang 2-3 kali lah. Tapi apa yang saya nak terangkan di sini ialah, pertama, buku ataupun panduan ini perlu di, saya harap nampak panduan ini perlu dicetak dan perlu buat penataran. Contohnya hari ini sendiri. Sebenarnya semua bahan yang ada di sini, saya tidak buat sendiri. Tapi semuanya saya ambil daripada buku panduan penjaminan kualiti PBS. Jadi hari ini sebenarnya kita dah buat satu penataran untuk menerangkan proses kerja personal yang terlibat dalam penjaminan kualiti. Baiklah, jadi saya dah maklumkan tadi, saya tak akan terangkan satu persatu, tetapi saya akan terus kepada bahagian-bahagian yang lebih penting ya. Baiklah, kita akan tengok jadual penjaminan kualiti. Disebabkan keempat-empat penjaminan kualiti ini, ia akan berlaku sepanjang tempoh pelaksanaan PBD, iaitu sebelum,
semasa dan selepas. Ha, itu kita kena fahamlah bila masa kita nak buat penjaminan kualiti tersebut. Jadi penjaminan kualiti ini akan dilaksanakan, peranan mereka akan mula sebelum PBD, selepas dan semasa PBD dijalankan. Itu kita kena fahamlah. Baiklah. Kita nak pergi satu persatu. Seperti mana saya dah maklumkan, ada empat jawatan kuasa yang penting ni, iaitu pemantauan, pementoran, penyelarasan dan pengesanan. Semua ini adalah yang dikatakan penjaminan kualiti. Dan saya ulang lagi sekali, ingat penjaminan kualiti ini bukan sahaja ada untuk PBD tetapi ada pada keempat-empat komponen. Tetapi hari ini tajuk saya adalah penjaminan kualiti PBD. Jadi saya hanya sentuh bahagian PBD sahaja. Kita mula dengan pengesanan. Apa yang dimaksudkan dengan pengesanan? Pengesanan itu secara umumnya ialah satu proses menilai instrumen pentaksiran. Cikgu kita akan buat pelbagai pentaksiran. Sama ada pentaksiran lisan, bertulis ataupun pemerhatian. Jadi setiap instrumen yang telah dihasilkan perlu dinilai untuk melihat keberkesanan instrumen tersebut bagi anak murid kita. Itu yang peranan pengesanan ini. Baiklah, kita tengok satu persatu. Objektif dia. Apakah objektif pengesanan ini? Pertama, perlu memastikan instrumen tersebut adalah tepat. Tepat dari segi apa? Tepat dari segi dokumen kurikulum kita. Kita ada DSKP je. Jadi kita perlu memastikan setiap instrumen yang kita keluarkan, setiap item yang kita hasilkan, mestilah menepati dokumen kurikulum tersebut, DSKP tersebut. Kita tak boleh buat lembaran kerja tanpa merujuk pada DSKP. Itu salah. Jadi peranan pertama bahagian pengesanan ini, dia perlu memastikan warga guru di sekolah dia menghasilkan instrumen-instrumennya adakah menepati dokumen tersebut. Itu yang perkara pertama yang perlu dilaksanakan. Kedua, item-item pula. Adakah item-item yang dihasilkan dalam instrumen tersebut, dalam instrumen tersebut supaya dia dibina bersesuaian dengan konstrak yang boleh diukur dan sesuai dengan tahap penguasaan murid. Mengapa cikgu? Kerana di dalam bilik darjah kita, bukan semua pelajar kita adalah sama aras. Setiap pelajar kita mempunyai aras pencapaian, aras penguasaan yang berbeza. Tapi kalau kita menghasilkan satu instrumen di mana ia diberikan pada semua murid, maka ia dianggap tidak adil. Jadi itulah peranan pengesanan untuk memastikan item-item yang telah dibina dalam satu instrumen tersebut bersesuaian atau tidak untuk semua murid di dalam kelas tersebut. Jadi kalau kelas kita ada tiga aras, contoh ya, dalam kelas kita ada tiga aras, pelajar yang lemah ada dalam kelas kita, pelajar sederhana ada dalam kelas kita, budak yang cemerlang pun ada dalam kelas kita. Tapi instrumen yang kita buat ada tak sesuai untuk ketiga-tiga aras tersebut? Itu yang kita kena tengok. Jadi siapa yang akan semak? AJK pengesanan akan semak tersebut. Seterusnya kita perlu pastikan laras bahasa. Menggunakan laras bahasa yang sesuai dengan pelajar kita. Jadi bila cikgu buat soalan-soalan nanti, item-item nanti, untuk pelajar yang lemah mestilah kita gunakan laras bahasa yang agak rendah sikit supaya pelajar ini memahami konten yang telah ditanyakan dan budak itu boleh menjawab soalan tersebut. Macam budak yang cemerlang ni, dia kalau kita gunakan perkataan-perkataan yang agak bombastik, budak itu cepat faham dan dia cepat boleh menjawab. Dia faham kehendak soalan. Tetapi pelajar-pelajar yang lemah, dia akan menghadapi masalah. Jadi cikgulah yang akan mengolah ayat yang sesuai untuk anak murid dia berdasarkan kemampuan bahasa
Itu yang kita maksudkan di sini. Jadi laras bahasa adalah sangat penting di mana bahagian pemesanan perlu ambil kira. Begitu juga masa mencukupi. Maksudnya kita membuat satu instrumen, kalau kita hanya ada 20 minit tapi soalan yang kita buat itu ada 40 soalan dan cikgu kata dalam 10 minit murid-murid mesti kena menjawab. Maka dari situ kita dah tahu dah bagaimana dalam 10 minit budak boleh jawab 40 soalan. Ini contoh saya bagi ya. Jadi ini juga perlu diambil kira. Bilangan soalan yang diberikan adakah mencukupi untuk pelajar-pelajar ini menjawab dan menunjukkan pencapaian pelajar tersebut. Jadi yang ini perlu diambil kira. Kebolehtakbiran. Maksudnya kita perlu memastikan kebolehan supaya instrumen itu diboleh laksanakan pada kelas kita tersebut. Contohnya kita nak buat amali. Tapi amali itu kita buat di dalam bilik darjah. Jadi keboleh takbiran itu tidak sesuai. Itu yang dimaksudkan di sini. Keboleh takbiran di dalam bilik darjah. Jadi kalau kita buat sesuatu instrumen, kita perlu memastikan instrumen tersebut sesuai atau tidak ditakbir di tempat-tempat yang telah diberikan oleh guru tersebut. Kalau soalan itu sesuai dilaksanakan di dalam makmal sains, maka cikgu akan buat di makmal sains. Dan kita sebagai AJK pengesanan, kita akan tengok bahagian itu. Itu yang saya maksudkan keboleh takbiran di sini. Ya, baiklah, kita teruskan. Jadi ada dua jenis pengesanan. Pengesanan dalaman, pengesanan luaran. Pengesanan luaran ini kami. Kami. Sebab itu kami bila datang ke sekolah, kami minta file, kami minta pandangan cikgu, kami minta feedback daripada cikgu tentang PBD. Kerana itu memang peranan kami. Manakala di bahagian sekolah, peranan mereka adalah, itulah yang saya dah kata AJK, dalaman. Jadi mereka perlu melaksanakan peranan sebagai pengesanan. Apa yang patut mereka buat, mereka kena, seperti mana yang saya dah maklumkan tadi, mereka kena tengok bahagian ini. Dan dalam instrumen nanti. Nanti saya akan tunjukkan lagi ya. Baiklah. Jadi personal-personal yang akan terlibat, saya tak akan terangkan secara detail di sini. Kerana tadi saya dah terangkan, di sini boleh jadi siapa sahaja yang rasanya layak boleh melaksanakan peranan sebagai pengesanan, boleh berada di sini. Okay, jadi saya tak nak terangkan personal ni secara detail di sini. Baiklah, kita teruskan. Jadi apakah peranan personal tersebut? Pertama, mereka perlu semak. Semak apa? Semak instrumen. Instrumen apa? Instrumen yang telah dihasilkan oleh guru. Guru subjek apa? Ha, di sinilah kita akan tertanya-tanya. Katakan dalam jawatan kuasa pengesanan, ada 5 orang kita pilih. Jadi bila kita pilih 5 orang, kita kena pastikan subjek-subjek teras mesti kena ada kat situ. Jadi mungkin KP Bahasa Melayu ada di situ. KP Bahasa Inggeris, contoh saya bagi contoh, KP Bahasa Inggeris ada di situ. KP Matematik ada di situ. KP apa lagi yang sejarah ada di situ. Contoh ada 4 orang telah dipilih. Jadi merekalah bertanggungjawab untuk menyemak instrumen pentaksiran yang dihasilkan oleh guru-guru di sekolah itu. Katakan yang kita nak semak ialah subjek sains. Tapi dalam jawatan kuasa kita, sains tak ada, KP sains tak ada. Jadi macam mana mereka nak semak? Ha, itu nanti saya akan tunjukkan. Di sinilah cikgu, kita perlu ada kolaboratif dengan panitia-panitia lain. Jadi mungkin kita boleh minta bantuan daripada mereka yang lebih aris. Jadi dalam ketetapan untuk pemilihan AJK ini, pihak sekolah mesti pandai pilih siapakah orang-orang yang wajib kena ada di sini. Supaya ia akan memudahkan mereka melaksanakan peranan pengesanan tersebut. Kita tak boleh suruh cikgu matematik semak bahasa Melayu. KP matematik kita pilih, kemudian kita suruh you pula semak bahasa Melayu. Apa akan jadi? Maka dia pun tak faham. Jadi di sinilah kita akan mula gunakan pementoran, dan pementoran akan membantu kita.
ataupun kita boleh rujuk pada cikgu ataupun KP Bahasa Melayu untuk membantu kita. Supaya peranan sebagai pengesanan dalam mengemak instrumen mesti telus cikgu. Cikgu tak boleh saja baca lepas tu tanda tangan. Bukan macam tu. Kita kena pastikan setiap bahagian kita semak ni merangkumi kriteria-kriteria yang saya maklumkan tadi. Ini dia. Semua ini perlu disemak pada setiap instrumen tersebut. Okey, baiklah kita tengok balik. Kemudian kita perlu mengesahkan instrumen pentaksiran sekiranya menepati kriteria pentaksiran. Jadi bila kita semak, katakan saya ni cikgu matematik, KP matematik, saya semak lembaran kerja cikgu matematik. Jadi bila saya dah semak, saya dapati dia memang menepati DSKP, laras bahasa yang mudah, mengambil kira aras pelajar murid. Maksudnya dibuat 10 soalan, 3 dibuat untuk budak cemerlang, 3 lagi dibuat untuk budak sederhana, 4 soalan dibuat khas untuk budak yang lemah. Jadi maksudnya dia mengambil kira ketiga-tiga aras tersebut. Jadi baguslah. Itulah peranan kita untuk melihat sama ada dia menepati kriteria pentaksiran yang telah ditetapkan. Kemudian kita juga boleh membimbing guru, kerana selepas kita dah simak, dah tentulah kita akan jumpa soalan-soalan yang telah dibina tetapi tidak sesuai dengan aras murid kita. Ataupun tidak sesuai dengan DSKP. Maksudnya cikgu tak ambil kira daripada DSKP. Okay? Jadi kalau sedemikian, apa yang patut kita buat? Kita perlulah maklumkan pada guru tersebut supaya dia boleh buat penambahbaikan. Tapi apa-apa pun cikgu, saya dekat sini ada tulis moderasi. Apa yang saya letakkan di sini bermaksud perkara ini semuanya akan menjadi mudah sekiranya moderasi di peringkat panitia berlaku dulu. Yeah? Jadi maksudnya pengesanan ini sebenarnya bila dia nak melaksanakan peranan dia, dia akan melalui moderasi dulu. Maksudnya kerja, gerak kerja moderasi perlu dilaksanakan dulu. Di mana moderasi ini akan berlangsung? Ia akan berlangsung di dalam panitia masing-masing. Dalam panitia masing-masing, awal tahun kita dah duduk bersama ahli panitia kita, kita akan bincang bagaimana arah soalan kita nak buat untuk TP1 ya, bagaimana kita nak buat soalan untuk TP2, TP3, TP4, apakah kaedah yang kita nak gunakan untuk buat TP1, kita boleh buat ketetapan untuk TP1 ni mudah sangat, tak payah kita nak suruh budak menulis, kita gunakan kaedah pemerhatian dan lisan sahaja. Boleh tak? Boleh, kerana ketetapan itu datang daripada perbincangan panitia yang dinamakan moderasi. Maksudnya instrumen yang kita nak buat, item, konstrukt yang kita nak pilih untuk membina instrumen itu perlu dibincang dalam moderasi dulu. Begitu juga kalau kita nak tetapkan kaedah disebabkan TP1. Jadi panitia biologi kata disebabkan ini adalah TP1 dan dia adalah basic saja. Tak payahlah kita nak buat bertulis-bertulis ni. Kita buat ketetapan untuk TP1 ni, kita buat semuanya secara lisan dan pemerhatian. Boleh atau tidak? Boleh cikgu. Jadi kalau nak buat lisan, senaraikanlah beberapa soalan, contoh soalan. Bukannya bermaksud semua guru mesti wajib gunakan. Tetapi beberapa contoh perlu disediakan supaya boleh dijadikan rujukan kepada guru-guru kita yang lain. Jadi kita dah ada, dah sistematik dah dalam mesyuarat panitia, kita dah buat ketetapan kaedah, kita dah buat ketetapan instrumen, kita juga akan buat ketetapan pensporan. Tiga perkara perlu dibuat ketetapan yang dipanggil moderasi yang berlaku dalam panitia. Jadi bila kita dah ada ketetapan, ketetapan itu perlu diserahkan pada AJK pengesanan supaya mereka tahu bahawa TP1 untuk biologi kita nak gunakan cara pemerhatian dan cara lisan. Dan beberapa contoh sudah diberi. Jadi cikgu bila pengesanan dinak semak,
dia akan masuk ke kelas ataupun dia akan minta cikgu-cikgu jumpa dia, beritahu saya apakah soalan yang biasa you tanya untuk hari minggu ni. Jadi didengar aja dia kata, oh, okey bagus, tak ada masalah. Okay. Itu cara kita boleh buat pengesanan. Tapi kalau ia adalah instrumen bertulis, maka katakan lembaran kerja, beberapa contoh boleh disediakan oleh panitia dan contoh-contoh tu perlu diberikan pada pengesanan supaya ia boleh dijadikan bahan rujukan oleh mereka. Barulah cikgu bayu, katakan pengesanan itu ada cikgu bayu, dia boleh semak instrumen kerana dia ada bahan rujukan untuk membantu dia dalam mengesahkan sama ada kriteria tersebut ataupun kriteria pentaksiran yang ada tersebut menepati atau tidak. Itu sebenarnya flow kerja kita. Eh? Jadi moderasi adalah sangat penting. Okay? Baiklah, kita teruskan lagi. Inilah dia carta alik. Kerana saya tengok ramai beritahu dalam KWL chart. Okay, dekat situ ramai ada maklumkan. Bagaimana nak mula sampai nak tamat proses setiap jawatan kuasa ini. Okay, jadi hari ini kita nak tengok bahagian pengesanan kat sini. Kita mula dengan proses PDCA. Ha, saya nak terangkan bagaimana nak plan dulu. Mula dengan buat penetapan objektif. Dalam AJK kita, kita mesti ataupun di sini kita mesti ada siapa yang buat ni semua. Ketua pengesanan akan duduk, dia akan senaraikan apakah objektif kita hari ini. Okay, objektif kita hari ini. Objektif kita apa hari ini? Jangan lupa kita ada di sini, saya dah bagi dah kerana nanti slide ini saya akan berikan pada peringkat sekolah. Jadi kita boleh gunakan terus. Inilah dia objektif kita. Jadi objektif ini perlulah disediakan dulu. Daripada objektif tersebut, barulah kita akan merangka satu jadual waktu. Jadual waktu kat sini bermaksud jadual untuk kita melaksanakan peranan kita sebagai pengesanan. Okay, dalam jadual waktu di ataupun jadual ini, jadual kerja ke, jadual tindakan kita ke, jadual lah yang penting jadual. Jadi dalam jadual ini, kita akan buat ketetapan pertama. Takkanlah setiap hari kita nak semak. Kalau harap kita nak semak, kalau dekat sekolah kita untuk matematik je lah ada katakan ada 50 kelas. Takkan 50 kelas darab dengan satu murid ada 40 orang. Bila nak kita nak ajar, kita akan kita nak duduk sampai hujung tahun semak aja. Itu bukan kerja hakiki pertama kita. Yang kita nak buat ialah PDP, betul. Jadi kitalah yang kena berfikir bagaimana saya nak menjalankan peranan saya sebagai pengesanan. Jadi dalam jadual cikgu akan buat ketetapan. Minggu pertama kita semak untuk bahasa. Semua yang melibat bahasa kita selesaikan pada minggu pertama. Dari tingkatan 1 sampai tingkatan 5. Okay, selesai kat situ. Okay. Dan berapa banyak kita kena ambil? Jangan ambil banyak-banyak cikgu, kita hanya perlu ambil 2 ataupun 3 sahaja. Kalau kita ambil satu instrumen, kalau cikgu tersebut kata saya gunakan instrumen satu ni untuk semua murid, maka kita ambil satu pun cukup. Jadi tak perlu pergi ambil setiap kelas kita masuk ambil 10-10 sampel. Tak ada, tak payah. Kita ambil 1-2 pun dah cukup. Kerana cikgu menggunakan instrumen yang sama untuk semua anak murid. So kita ambil 1 ataupun 2 dah memadai. Jadi bila kita dah ambil tu, peranan kita apa cikgu? Kita nak semak. Okay. Jadi kita buat ketetapan minggu pertama untuk bahasa. Minggu kedua kita buat untuk semua subjek sains matematik. Minggu ketiga untuk subjek-subjek TVET. Minggu keempat kita nak buat subjek-subjek sains sosial. Boleh buat ketetapan itu. Dan pastikan AJK kita adalah sesuai, ada kemahiran, ada kemampuan untuk melaksanakan semakan tersebut. Jadi sebelum buat semakan tu, bincang dulu. Perlu tak kita dapatkan bantuan daripada guru fizik? Kalau perlu kita pinjam dia sekejap, suruh dia semak, betul tak? Saya dah semak berdasarkan DSKP, betul, ditulis semua ni betul. Tapi saya ada kemusykilan sikit lah kat sini, boleh tak? Ha, jadi kita bincang.
calon kolaboratif antara panitia-panitia wajib kena ada cikgu. Itu yang kita nak sebenarnya. Jadi bila kita dah buat plan dulu, barulah kita akan lantik. Mengapa sini tiba-tiba ada melantik? Kita sebenarnya dah ada dah AJK-AJK kita. Tetapi kan saya dah maklumkan, kalau rasanya kita perlukan rakan lain untuk bantu kita untuk sekejap je. Dia datang sekejap, dia tengok bahagian dia, lepas tu dia akan keluarlah. Maksudnya dia bukannya AJK tetap dalam jawatan pengesanan itu. Tapi dia dipinjam sekejap je untuk kita rujuk pada dia sekejap. Itu sahaja. Jadi bila dah ada personal-personal ataupun AJK-AJK pengesanan, maka instrumen, apa yang dimaksud menyediakan instrumen pengesanan? Lepas ini saya akan tunjukkan borang. Dia ada borang dia. Jadi semua AJK pengesanan akan menggunakan borang tersebut untuk melaksanakan peranan mereka. Okay? Jadi inilah dua-dua ni kita panggil plan. Lepas tu kita tengok do. Personal pengesanan menyemak instrumen. Maka do lah kita akan mula laksanakan. Minggu ni adalah untuk sains matematik. Jadi dari tingkatan satu ada 5 kelas. Saya ambil 2, 2, 2, 2, 2. Dah 10 helai. Ingat, bukan saya seorang semak semua subjek matematik tau. Rakan saya pula yang lain, dia akan ambil sains pula. Lagi satu, dia akan ambil bio. Satu lagi, dia ambil. Kerana kan saya kata dalam pengesanan itu sendiri, ada beberapa AJK yang lain. So, mereka akan bekerja sama walaupun bukan subjek dia, dan saya dah maklumkan kalau kita perlukan bimbingan daripada rakan-rakan kita dalam beberapa subjek, kita boleh minta dia bantu kita sekejap supaya dia boleh mengesahkan bahawa soalan-soalan yang telah dihasilkan adalah sesuai untuk anak murid mereka. Jadi kita boleh bantu. Jadi tak ada masalah sebenarnya. Okay? Jadi kita buat jadual tersebut untuk selepas kita dah siap satu minggu, dah siap dah. Kalau kita mampulah seminggu ataupun sebulan dah siap, 3 bulan kita rehat. Tak adalah kita buat semakan apa-apa. Lepas maksudnya dalam setahun, kita buat semakan macam ni 3 kali pun dah cukup. 3 kali kita dah buat cukup. Jadi maksudnya bukan sepanjang tahun kita sentiasa akan buat semakan. Baiklah. Jadi kita dah do lagi satu, kita akan pastikan kalau instrumen itu menepati kriteria pentaksiran, maka kita akan terus berikan pada cikgu tersebut kerana dia dah melepasi. Tapi kalau dia tidak melepasi, kita kena pulangkan balik pada cikgu tersebut, minta dia betulkan balik ataupun membina soalan baru. Itu yang dikatakan action kat sini. Dia ada 2 action kat sini. Ini check. Jadi bila kita dah check, maka kita ada instrumen yang perlu disahkan. Kita akan sahkan dan serahkan pada cikgu tu menyatakan dia sebenarnya dah melepasi daripada kriteria yang telah ditetapkan. Maksudnya dia dah menepati kriteria tersebut. Jadi kita kena maklumkan pada cikgu tu. Kalau tidak, cikgu tu tertanya-tanya, ada tak saya ni punya instrumen betul ke tidak? Tak ada apa-apa feedback pun. Jadi kita kena maklumkan kepada cikgu-cikgu tersebut. Baiklah, kita, inilah dia 2 borang yang perlu kita ambil kira. Okay, 1 borang ini kalau kita baca betul-betul, ni PKK1, instrumen penjaminan kualiti bahagian pengesanan yang akan diisi oleh AJK pengesanan. Baiklah, ini katakan saya pilih 5 guru punya pentaksiran bertulis dan ada 2 untuk lisan. Saya ambil, maksudnya saya ada 7 instrumen yang saya semak, saya akan isi borang ni 7 borang. Dan setiap borang saya perlu isi semua bahagian ini, kemudian saya akan tengok ada tak setiap instrumen yang saya isi, dia menepati dokumen kurikulum. Saya akan letak ya. Satu-satu saya akan, berdasarkan instrumen yang saya semak, satu-satu saya akan menilai bahagian. Cikgu tak perlu buat instrumen sendiri, tak perlu. Jadi dalam file siapa? File setiap AJK ni masing-masing ada file mereka sendiri, kerana dalam file mereka akan letakkan borang ini kerana menunjukkan mereka dah simak.
Lepas mereka dah habis semak, mereka akan berikan kepada GPK 1 ke ataupun ketua, bahagian ketua pengesanan ke untuk sahkan. Tanda tangan dan sahkan. Ataupun ini, sebenarnya saya tengok balik. Okay, ini adalah sebenarnya ditanda tangan oleh diri sendiri. Maksudnya saya yang tandakan. Dekat sini barunya pengetua akan tanda tangan. Jadi kat sini saya sendiri, kerana saya yang isi 7 borang tadi, jadi saya akan tanda tangan, saya akan letakkan tarikh. Yang ini pula apa ceritanya? Katakan sebulan. Dalam sebulan, saya semak lebih kurang 7 ataupun 10 instrumen. Sini saya isi satu-satu kan? Dan kat sini pula ia adalah dalam bentuk laporan. Jadi ada tak kita akan buat laporan lain? Laporan bertulis dengan bergambar semua? Tak perlu, cikgu. Tak perlu. Cikgu jangan menyusahkan diri sendiri buat benda-benda ni. Kerana kita sebenarnya dah sediakan untuk buat laporan dia macam ni. Jadi dalam laporan ini, katakan kalau saya semak 7 instrumen, jadi daripada sinilah saya akan pindahkan kat sini, berapa ratus cikgu ini dah melepasi. Katakan menepati dokumen kurikulum semua, maka saya akan letak ya. Saya letak ya je, walaupun ini peratus, kita letak ya kat sini. Jadi kita tick je kat sini. Ataupun kita letak 100%, lagi senang. Letaklah 100%. Kalau yang ini daripada 7 tu 4 sahaja yang menepati, contoh maka kalau 4 saja 4 per 7 darab 100%, letaklah peratus dia. Jadi bila kita letak peratus dia, kita dah tahu dah kurang daripada 50%. Ketetapan ini perlu ditetapkan oleh ketua pengesanan. Kalau dia kurang daripada 60%, letak tidak. Jadi dia yang dah buat ketetapan tersebut. Jadi kita kena akurlah. Kita akan letakkan kat sini. Satu persatu kena tunjukkan. Lepas tu dah siap ini, borang ini, satu salinan perlu diserahkan kepada GPK 1 ataupun pengetua. Tak kisahlah. Asalkan ada pengetua ataupun GPK 1 sahkan dokumen kita ni. Baiklah. Boleh saya teruskan? Saya nak pergi penyelarasan. Okey. Penyelarasan ini pula apa yang dimaksudkan ialah satu proses untuk memastikan keseragaman pensporan. Inilah dia cikgu. Setiap kali kita bagi skor, skor kita hari ini untuk dapat TP1 5/10 baru boleh dapat TP1. Contoh ini sebagai contoh je. Keesokannya budak dapat 4/10 pun kita bagi TP1. Lepas sudah 2-3 hari, dia dapat 1/10 pun kita bagi TP1. Jadi, kita tidak ada keseragaman dalam pemberian TP tersebut. Setiap hari dia berubah. Mengapa? Kerana kita tidak bincang tentang pengskoran tersebut. Kita tengok satu-satu. Pertama sekali, apakah objektif kita? Okay, dalam objektif kita, kita nak menyelaras pengetahuan dan kefahaman guru terhadap pensporan. Kita kena faham, kalau kita nak bagi TP1, kalau contohnya tadi pengesanan ataupun dalam moderasi ini, panitia sains dah buat keputusan bahawa untuk TP1 kita hanya nak gunakan pemerhatian dan kaedah lisan sahaja. Jadi, berapa soalan setiap murid kena jawab untuk memberikan dia TP1? Contoh Jadi dalam panitia tersebut dah bincang dah, dah tetap dah. Kalau budak kita boleh jawab satu daripada 5 soalan, maksudnya kita boleh ajukan pada dia 5 kali soalan, soalan-soalan berbeza. Tapi dia boleh jawab satu saja, memadahi untuk kita bagi TP1. Ketetapan itu dibuat oleh siapa? Dalam panitia. Saya ni bagi contoh je cikgu, jangan cikgu kata ha dapat satu pun boleh dapat TP1, betul ke ni? Saya bagi contoh. Jadi dekat sekolah mungkin cikgu buat ketetapan mungkin 5 daripada 7 baru nak bagi TP1. Jadi ketetapan itu berlaku dalam moderasi, dan mana dalam sekolah kalau ada banyak panitia, pastikan semua panitia buat perbincangan itu dari segi instrumen, dari segi kaedah, dari segi penskoran. Okey, jadi bila dah ada perbincangan penskoran tu mestilah kena serahkan pada penyelaras supaya penyelaras tahu bahawa untuk subjek matematik mereka dah ada ketetapan penskoran tersebut.
Untuk sains, ada pun skoran dia. Untuk bahasa Inggeris, dia ada pun skoran dia. Untuk bahasa Melayu, dia ada pun skoran dia. Jadi kita berdasarkan penskoran-penskoran yang telah ditetapkan. Itu perlu dibincangkan dan perlu diserahkan kepada penyelaras selepas dah dibincangkan. Kemudian, apakah tugas bahagian penyelarasan? Dia juga perlu memeriksa. Okay. Dia juga perlu memeriksa. Dia akan memeriksa sama ada hasil kerja yang dibuat oleh murid-murid ini, disemak oleh guru, dan penskoran itu yang ditetapkan dalam panitia masing-masing diikut atau tidak. Itulah peranan bahagian penyelarasan. Dia akan memastikan setiap hasil kerja murid disemak berdasarkan panduan penskoran yang dihasilkan oleh panitia masing-masing. Kedua, perlu menepati skor tersebut. Seperti mana saya dah kata tadi, di dalam bilik darjah kita ada murid yang berbeza-beza keupayaan dia. Jadi bila kita nak menilai mereka, pastikan untuk budak yang lemah, untuk murid yang sederhana, untuk murid yang cemerlang, penskoran mereka adalah berbeza. Jangan semua orang mesti dapat 7/10 baru saya akan bagi TP4 contoh. Tak adil lah, kerana kita tahu budak yang lemah, dia mungkin kita bagi fleksibel, kita longgarkan sikit. Mungkin dia dapat 3/7 pun kita boleh bagi. Jadi ketetapan itu perlulah dibincang dalam moderasi. Kemudian dia perlulah kesahan, iaitu memastikan semua skor-skor yang telah ditetapkan memang sah dan boleh dipercayakan. Dipercayai maksudnya setiap hasil kerja murid yang disemak oleh guru-guru ni adalah boleh dipercayai. Tak adalah cikgu tu tak semak tiba-tiba bagi je. Tak ada. Tak berlaku semua tu. Jadi bagi tu seperti mana yang saya dah maklumkan tadi, penyelarasan ini juga akan bincang bersama-sama dalam kumpulan mereka supaya mereka dapat, sebelum mereka bincang, mereka perlu dapatkan semua penskoran-skoran yang telah ditetapkan ataupun panduan penskoran yang telah ditetapkan oleh panitia masing-masing perlu diberikan pada penyelarasan ini supaya dia akan go through everything and then dia akan buat satu keselarasan. Okey, untuk matematik ini dia pula akan buat ketetapan tersebut kemudian akan disahkan. Jadi lepas tu semua AJK yang terlibat dalam penyelarasan ini akan menggunakan panduan yang telah disahkan. Ingat, panduan itu bukan dibuat oleh penyelarasan tetapi akan dibuat dalam panitia masing-masing. Kerana mereka yang arif. Kita ni katakan saya je nak buat panduan perskoran untuk bahasa Inggeris. Memang saya tak layak. Jadi kita kena tengok yang bagian tu. Biar panitia yang tetapkan semua ni dan akan disambut oleh penyelarasan. Okey? Ia juga ada dua bahagian, iaitu penyelarasan dalaman dan penyelarasan luar. Luaran kami. Sebab itu bila kami datang ke sekolah, kami juga ambil buku latihan murid, kami juga boleh akan semak. Oh, 5/7 budak ni dapat berapa cikgu? Tadi dapat TP4. Okey. Boleh saya tengok panduan penskoran? Jadi bila saya tengok panduan penskoran, kat situ pula tulis 5/10 baru boleh bagi TP4. Ini kat sini 4/10 dah dapat dah TP4. Mengapa tak sama cikgu? Itulah cara kami semak. Dan begitu juga penyelarasan dalaman. Penyelarasan dalaman ni siapa? Pihak sekolah lah. AJK penyelarasan dah ada. AJK-AJK dia dah ada. Maka mereka yang akan buat semua ini di peringkat sekolah. Baiklah. So, personal penyelarasan ni jangan keliru cikgu. Sebenarnya saya letak kat sini supaya nak menunjukkan kepada cikgu di sini siapa yang boleh berada dalam AJK tersebut. Tetapi apa-apa pun ketetapan itu perlu dibuat oleh pihak sekolah sendiri. Ya. Baiklah, kita sekarang tengok peranan mereka. Apa yang patutnya penyelarasan ini kena buat? Pertama sekali dia perlu mengadakan satu taklimat penyelarasan bagi memastikan guru faham dengan panduan penskoran. Bila panitia-panitia dah menghasilkan penskoran tersebut dan diserahkan kepada AJK penyelarasan, terutama pada ketua penyelarasan akan semak lagi sekali
kemudian dia perlu panggil semua guru-guru ini dan dia akan berikan satu taklimat untuk clarify tentang penskoran-penskoran yang telah dihasilkan. Kalau kita tak panggil semua guru pun, KPKP kita akan panggil dulu. KPKP kita panggil, kemudian kita tunjukkan penskoran yang mereka dah berikan pada kita tu, kita akan tunjukkan, kita akan pastikan penskoran itu yang diletakkan itu adalah betul, tepat dan adil. Jadi masa perbincangan itu mungkin ada KP kata, ah oh, saya rasa saya nak ubahlah sikit. Maka berlakulah perubahan. Kalau tidak, kita akan ikut semua. Jadi panduan penskoran perlu ada, cikgu. Dari mana datang panduan penskoran? Ingat, daripada pihak panitia, bila penyelaras, AJK penyelaras terima penskoran tersebut, dia akan buat dalam bentuk panduan penskoran, dia akan buat ketetapan-ketetapan semula dan dia akan disahkan oleh pengetua dan barulah panduan itu boleh digunakan nanti. Dan panduan itu akan diserahkan pada sekolah, daripada guru-guru yang subjek lain supaya masing-masing akan tengok bahagian dia lah. Bukannya cikgu matematik tengok bahasa Melayu pula, tak ada. Ini saya kata di peringkat sekolah dulu. Manakala AJK penyelaras pula, dia akan ambil kesemua panduan tersebut kerana dia tak tahu buku siapa dia akan semak, subjek apa yang dia akan semak. Jadi kalau katakan saya ni guru matematik, KP matematik, tapi saya diberikan RBT. So saya perlu semak RBT. Boleh tak saya semak? Boleh, kerana berdasarkan panduan penskoran, saya akan hanya perlu rujuk dekat situ ada tak dia menepati penskoran yang telah diberikan. Itu saja kerja saya. So saya boleh semak bahagian subjek lain. Okay? Baiklah, kita juga akan memastikan meningkatkan kompetensi guru untuk memastikan pemeriksaan hasil kerja murid berdasarkan penskoran. Jadi kita perlu buat penekanan dekat sini. Kena beritahu pada cikgu-cikgu, tolong ikut panduan penskoran yang telah dihasilkan. Cikgu dah pernah-pernah dah buat penskoran tapi cikgu sendiri tak nak menggunakan. Kan rugi namanya. Jadi kita buat apa? Kita menghasilkan panduan penskoran, kita akan semak setiap hasil kerja murid berdasarkan penskoran yang telah ditetapkan. Ini akan buatkan semuanya adil. Kerana kita tahu budak lemah ke, budak pandai ke, budak sederhana ke, semua pelajar layak dapat tipi 6. Kita yang buat ketetapan tipi 6 tu untuk budak cemerlang. Bukan, semua budak layak. Kalau kita buat pengesanan itu dengan betul, maksudnya item-item yang kita buat untuk murid-murid ini mengikut kriteria-kriteria yang betul, penskoran yang betul, memang semua murid kita layak mendapat tipi 6. Hanya sekarang peluang perlu diberi kepada murid-murid tersebut. Ya, cikgu kena ingat bagian tu ya. Kemudian menjalankan pemeriksaan rawak semak balas pada 10 sampel. Di sini saya tulis 10 cikgu. Di sini tulis 10. Tetapi kalau cikgu tak mampu buat 10 kerana macam sekolah besar. Kalau sekolah kecil memanglah kita boleh buat 10. Satu kelas ada 15 orang, kita ambil 10 orang. Ada sekolah dia nak ambil semua murid, itu terpulang pada dia. Tapi kalau sekolah kita, murid kita dalam kelas dah 35, dah 30 orang, takkan nak ambil 10 pula. Cikgu mungkin kata ketetapan saya ambil 5 je. Boleh. Ya, ambil 5 orang pelajar ni secara rawak. Cikgu kemudian semak. Lepas semak, cikgu akan tengok ada tak dia berpandukan skor yang telah ditetapkan. Itu je cikgu akan buat. Kalau dia tetap, dia ikut kriteria tersebut, boleh disahkan. Kalau tidak, cikgu perlu pulangkan balik buku itu kepada guru tersebut, suruh dia semak semula berdasarkan penskoran yang telah ditetapkan. Kemudian memastikan pemeriksaan semula sekiranya pemeriksaannya tidak tepat. Maksudnya, sebelum ini, kalau dia periksa dengan kurang tepat ataupun dia tidak berpandukan penskoran, maka dia perlu dipulangkan semula untuk semak kali kedua. Nah, itu yang dimaksudkan di sini ya. Baiklah, kita tengok PDCA. Macam mana kita nak mula, macam mana kita nak tamat. Okey. Mula. Ya, bahagian penyelaras ni pertama sekali dia perlu tahu apakah objektif dia. Kita tak boleh kerja-kerja nak buat kerja tersebut. Tak boleh. Kita mesti kena ada menetapkan objektif. Objektif ini dia dapat dari mana cikgu? Saya tadi dah tunjuk. Inilah dia, sorry ya.
Inilah dia objektif sudah hadir. Jadi cikgu bila buat semakan nanti, pastikan semua ini diambil kira. Baiklah. Okey. Jadi kita akan buat apa? Masa inilah kita buat jadual. Seperti mana dalam pengesanan, kita perlu buat jadual kerana bukannya sepanjang setiap hari kita duduk buat semakan buku-buku anak murid kita. Kita tak mampu cikgu. Kita ada kelas kita sendiri. Kita ada kerja-kerja yang lain yang kita perlu buat. Jadi ketua perlu buat. Ketua maksudnya ketua penyelarasan lah. Dia akan buat jadual. Okey, dalam minggu pertama ni ataupun dalam bulan ini, bulan Mac kita akan mula. Dalam bulan Mac, minggu pertama untuk subjek sains matematik. Diikuti minggu seterusnya bahasa, diikuti dengan TVET, lepas tu diikuti dengan sains sosial. Jadi kita dah buat ketetapan tu, cikgu akan tetapkan berapa orang pegawai kena ada. Kita kalau di bahagian penyelarasan kita ada 5 orang cikgu, maka 5-5. Pada minggu pertama dia akan terlibat. Ambil buku, kita boleh tetapkan. Okay, kalau Ali awak akan semak kelas tahun 1, tingkatan 1 dan tingkatan 2. Kita boleh buat ketetapan tersebut. Dan kita tahu bukan tingkatan 1 ada 1 je, dia mungkin ada 5. Jadi kitalah pandai-pandai algekan tugas itu kepada rakan-rakan AJK kita nanti. Semua ini siapa kena buat? Penyelarasan tu. Okay. Bila dah ada, barulah lantik. Mengapa saya tulis, bukan saya, mengapa lembaga peperiksaan tulis kat sini melantik penyelaras? Penyelaras kita memang dah tahu dah. Ini bermaksud kalau kita perlukan orang tambahan. Sebelum ini kita memang dah lantik cikgu. Jadi kalau kita perlukan pegawai tambahan ataupun rakan guru tambahan kat sini, kita boleh tambahkan seorang dua. Kemudian bila tugas sudah selesai, dia akan, maksudnya dia bukan kekal sebagai AJK kita. Dia hanya ada kerana berdasarkan keperluan yang berlaku pada semakan. Nah, itu sahaja. Baiklah. Tapi kita kena ingat kita ada AJK kita sendiri kat sini ya. Kemudian dia juga akan menyediakan instrumen penyelarasan. Instrumen ini sebenarnya dah ada dekat sini. Borangnya dah ada. Bukan kita pergi buat borang. Jangan cikgu dah menyusahkan diri sendiri nak buat borang baru. Tak perlu kerana borang semuanya sudah diberi dalam buku panduan penjaminan kualiti. Okey, maka kita mula pergi proses dua. Apa yang kita kena mula? Pertama sekali, seperti mana saya dah maklumkan, penyelaras menyelaras pemeriksaan. Itu yang saya kata dalam jadual dah ada. Siapa kena semak, berapa banyak dia kena semak, semua kelas apa dia kena semak, pelajar mana perlu dipilih. Jangan pilih hasil budak pandai je kan. Kita nak pilih secara rawak, semua golongan dipilih. Satu-satu-satu. Cuma 5 je sampel kita pilih. Baiklah, jadi semua ini akan ditetapkan dan daripada situlah penyelaras akan mula, guru-guru pula akan mula buat pemeriksaan berdasarkan panduan pensekoran. Jadi penyelaras akan mula semak satu persatu. Dia akan semak satu persatu. Ingat, bukan semua murid kita pilih, hanya dalam lingkungan 5 cukup. Berdasarkan kapasiti AJK kita dan begitu juga anak murid kita. Kemudian daripada situ kita akan pastikan skor yang diberikan oleh guru konsisten dan selaras dengan panduan penskoran. Pastikan panduan penskoran ada pada AJK-AJK penyelaras supaya dia pun akan semak berdasarkan panduan tersebut. Bukan dia suka-suka dia akan semak, tak boleh. Okay. Katakan selepas sudah semak, dapati guru-guru ini memang akur dengan penskoran yang telah ditetapkan, maka tak ada isu lah. Bila tak ada isu, kita akan terus maklumkan pada guru tersebut supaya dia akan mulakan semakannya atau memulakan tanggungjawab dia kerana semuanya diikut seperti yang telah ditetapkan. Tahniahlah kepada cikgu tersebut. Tapi kalau kita dapati semakan itu banyak berlaku keraguan, kita tengok macam tak nampak sama dia dengan skor yang telah ditetapkan, maka kena tetapkan, kena maklumkan pada cikgu tersebut supaya dia perlu menilai semula hasil kerja murid tersebut. Terutama bila kita letak TPTP tersebut. TPTP tu kita kena pastikan cikgu-cikgu ni menepati. Takutkan cikgu ni tidak menepati, cikgu meletakkan sahaja. Cikgu, saya pernah melihat ada cikgu nak bagi TP2 tapi soalan dia macam TP4. Sampai saya kena tanya, cikgu ni TP4 ke TP2? Apa-apa rujuk pada DSKP. Setiap TP sudah dimaklumkan. Kalau tak faham, kita bincang dalam panitia.
Itu yang dikatakan moderasi. Bincang cikgu. Setiap TP itu kalau tak faham, bincang dalam panitia. Buat dalam PLC. Sebab itu setiap sekolah-sekolah kita ni ada banyak PLC. Mengapa? Kerana berdasarkan isu yang kita jumpa. Kita tak faham bagaimana nak buat instrumen untuk budak yang lemah. Maka buat satu PLC, bincang dengan rakan-rakan untuk membina instrumen sesuai dengan tahap keupayaan murid kita. Jadi ini semua yang perlu akan berlaku. Jadi inilah dia saya letak kerana action, check maksudnya kita dah check, maksudnya kita dah maklumkan pada cikgu-cikgu ni. Action ni akhirnya pengetua akan mengesahkan skor tersebut. Yang ni betul lah kan? Jadi pengetua pun akan ambil buku 3 bulan sekali kan, dia akan sahkan. Jadi perlulah kena sahkan skor-skor tersebut. Jadi skor ni maksudnya bukan dia akan sahkan skor tersebut, tapi menunjukkan hasil buku-buku ini ataupun hasil kerja murid-murid ini sudah pun disemak oleh penyelaras, maka dia akan dia akan mengesahkan bahagian itu, TP-TP tersebut ataupun borang-borang yang telah ditetapkan seperti borang transit ataupun kita ada borang BPK bahagian PBD, template PBD itu kita boleh berikan pada pengetua supaya dia boleh sahkan. Jadi ini yang dimaksudkan. Ingat cikgu ya, bila skor kita dah tepat dan dimaklumkan pada kita memang semuanya tak ada masalah, cikgu itu akan rekodkan dalam borang ataupun dalam template BPK, PBD, maka borang itu perlu diserahkan kepada pengetua untuk disahkan. Jadi itulah proses dia daripada PDCA. Baiklah. Saya teruskan lagi cikgu ada lagi dua. Okey, sebelum tu inilah dia borang yang perlu cikgu tahu. Pertama, borang PKS1A. Instrumen Penjaminan Kualiti Penyelarasan Penskoran. Kan tadi saya kata semua ketua-ketua panitia dah semak, dah ada panduan penskoran mereka, mereka akan berikan kepada kita. Bila dia berikan kepada kita, maka kita pula akan tengok panduan tersebut, panduan perskoran tersebut, dan kita akan tetapkan kalau ia melibatkan lembaga peperiksaan. Contohnya skema-skema itu diberikan oleh lembaga peperiksaan. Kalau ada, biasanya tak ada. Kalau tak ada tak payahlah cikgu. Ini kalau dia ada baru kita akan letak. Jangan salah faham Kemudian ini adalah skor yang cikgu beri. Cikgu-cikgu ada beri. Jadi cikgu dah letak dah 5/10 untuk dapat TP1. Jadi kita pula tengok, kita letak pula patutnya 4/10 pun boleh dapat dah contohnya lah. Kita boleh letakkan sebagai penyelaras untuk sebelum kita nak bincang, kita akan letakkan dulu semua kat sini. Ada beza sedikit umumnya, kita boleh beritahu akan diberikan pada guru tersebut untuk buat penyelarasan. Contohnya lah, jadi kat sini kita akan berdasarkan panduan penskoran yang dihasilkan oleh panitia masing-masing yang akan diberikan pada penyelaras. Penyelaras pula ambil dan dia pula akan buat semakan boleh diterima atau tidak. Biasanya apa yang ditetapkan oleh guru, penyelaras akan terima. Jadi kat sini sebenarnya tak pernah berlaku isu je. Tak pernah berlaku isu. Jadi kita akan terima je apa yang telah diberikan oleh guru. Kalau kita rasa dia adalah memang boleh diterima. Boleh diterima. Jangan disebabkan kita, semua kawan saya lah. Apa saya nak terus terang dengan mereka. Jadi saya terima je lah semua skor yang mereka dah tetapkan. Bukan macam tu je. Kalau kita rasa memang boleh diterima, memang adil, memang telus, kita terima. Kalau kita perlu buat penambahbaikan, penyelaras perlu betulkan skor dia. Perlu maklumkan di sini. Baiklah, kita teruskan. Kita ada lagi dua borang ni. Ini borang pertama, yang kedua iaitu PKS1B. Di mana ini adalah bila penyelaras buat semakan. Contohnya saya adalah penyelaras. Saya semak sebanyak 10 buah buku. 10 buah buku, maka saya akan boleh semua detail ini, kemudian saya akan semaklah. Saya akan tengok guru mempunyai pengetahuan dan kefahaman yang selaras tentang panduan penskoran. Maksudnya cikgu tu memang tahu tentang penskoran. Jadi saya kata ya. Saya bulatkan. Jadi saya berdasarkan setiap satu buku, saya akan isi semua ini untuk satu buku. Jadi kalau saya semak 10 buku, maka saya
saya mesti ada borang ini sebanyak 10 pada saya. Saya akan letak mana? Saya mesti ada file. Bukan file indo ya. File indo adalah file lain ya. Ini adalah file kerja kita di mana di bawah penyelarasan. Bila dah ada file semua, dah letak dah semua tu, maka sebulan, selepas sebulan maka barulah kita pindahkan. Kalau kat sini kita buat lebih kurang 20 buku kita semak, maka borang ini kita ada 20 lah nanti cikgu. Jadi daripada 20 tu cikgu akan pindahkan kat sini, dia akan jadi dalam bentuk laporan. Jadi daripada laporan inilah saya seorang akan buat satu laporan ni. Jadi saya akan letaklah berdasarkan 10 ataupun 20 yang saya semak, peratus yang saya nak bagi untuk bahagian ini berapa. Jadi kalau ya, mengapa dia jadi ya? Kerana mungkin saya dah buat ketetapan, penyelaras akan buat ketetapan bahawa kalau cikgu-cikgu ni dah lebih daripada 60%, kita letak ya. Kalau dia kurang daripada 60%, kita letak tidak. Jadi kalau tidak, maksud ada tindakan seterusnya lah cikgu. Maksudnya cikgu kita perlu diterangkan tentang bagaimana nak buat panduan penskoran tersebut. Jadi pementoran pula ambil alih kerja tu pula. Ha, itu cara kita connect the dot. Maksudnya kita ada merungkai titik-titik itu supaya kita boleh bekerja dalam satu pasukan. Bukan masing-masing buat kerja. Ha, lepas tu dia buat kerja, dia diam. Lepas dia dah buat kerja, dia buat diam. Bukan macam tu. Lepas dah semua sudah, maka ada satu mesyuarat supaya kita boleh bincangkan hasil kita. Akhirnya akan disambut oleh pementoran untuk melaksanakan PLC ataupun ladap dan sebagainya. So ini dia, ini adalah bentuk laporan dia sebulan. Jadi bila sebulan dah siap tu, masing-masing dah ada, kena serahkan kepada guru pengetua untuk disahkan dan kemudian perlu digabungkan. Dia ada analisis nanti yang saya akan terangkan di sini ya. Saya teruskan dulu. Jadi inilah laporan dia. Perlu tak kita buat laporan lain? Tidak ada. Kita buat yang ni pun dah cukup. Dia dah bagus kan. Okey, kita pergi bahagian pemantauan. Okay, apa maksud pemantauan? Ialah proses mengawal selia bagi memastikan pelaksanaan PBS. Mengapa PBS? Kerana saya dah maklumkan tadi, buku panduan ini yang dikeluarkan adalah untuk PBS, bukan khas untuk PBD. Jadi sebab itu bila saya ambil daripada itu, maka PBS ada lagi kat sinilah. Tetapi saya akan terangkan untuk PBD sahaja. Ya. Pelaksanaan PBD mengikut arahan yang ditetapkan oleh KPM. Jadi pemantauan ini mestilah berdasarkan arahan KPM. Maksudnya bila kita buat pemantauan, instrumen yang boleh digunakan adalah SKPM G2 standard 4. Kerana dekat standard 4 tu sendiri ada 4.5, iaitu guru sebagai penilai. Jadi di situlah kita boleh melihat pelaksanaan PBD di dalam bilik darjah. Kecuali sekolah ada kapasiti untuk ataupun mereka memang kreatif, boleh hasilkan instrumen mereka sendiri tanpa mengatakan itu adalah instrumen standard 4 pula. Tak boleh. Jadi kalau dia ada nak hasilkan satu instrumen khas untuk PBD ni, kalau nak boleh buat. Inovasi lah, sekolah boleh buat inovasi sendiri. Tetapi bagaimanapun standard 4, SKPM G2 standard 4 wajib digunakan di dalam bilik darjah kerana itulah yang akan digunakan untuk mengisi dalam MKRA nanti. Yang tu jangan lupa cikgu. Jadi buat apa kita nak buat menyusahkan diri buat dua instrumen, kita gunakan satu instrumen. Itu pandangan saya, pandangan peribadi saya. Tapi kalau sekolah mampu, silakan tanya masalah. Baiklah, apakah objektif kita cikgu? Jadi dalam pemantauan ini, objektif dia untuk memastikan PBD dilaksanakan mengikut prosedur dan garis panduan. Dia ada prosedur di cikgu. Ada garis panduan dia juga. Garis panduan ni dapat dari mana ni? Daripada SKPMG itu sendiri. Semuanya dah ada. Kena dirancang. Bila dah rancang perlu dilaksanakan. Bila dilaksanakan perlu diberi dorongan. Bila dah diberi, menjadi memberi pendorong, guru sebagai pendorong, perlu pastikan dia boleh dinilai. Pentaksiran boleh dilaksanakan. Pastikan RPH yang dibuat semuanya adalah tersusun dan dirancang dengan betul. Dan pastikan dalam perancangan kita, aras keupayaan murid diambil kira. Itu semua akan dilihat oleh pemantau. AJK pemantau akan tengok semua. Ada tak cikgu ni merancang
PDP ini ataupun RPHD itu berdasarkan kemampuan anak murid kita. Itu kena tengok dulu. Jadi bila dia tengok, maka dia akan tengok ada tak PBD dirancang, ada tak dilaksanakan, ada tak dinilai. Peluang yang diberi kepada murid macam mana? Semua tu pembelajaran terbeza berlaku atau tidak? Bagaimana dengan pentaksiran untuk setiap murid? Semua itu akan dilihat di sini. Kemudian kita akan mengelakkan berlaku penyelewengan atau, dan ketidakaturan dalam melaksanakan PBD. Kerana sampai sekarang kita masih tak faham tentang kaedah-kaedah PBD, cikgu. Bila saya tanya cikgu-cikgu, ramai cikgu kata PBD ini mesti kena bertulis. Tak semesti cikgu. Sebab itu tadi, dari tadi saya hasil bagi contoh pemerhatian dan melisan. Maksudnya kalau secara online, kalau cikgu tanya soalan pada pelajar kita seorang-seorang, kalau tak mampu seorang, seorang-seorang, tapi sekurang-kurangnya 80% cikgu dah panggil seseorang, sebutkan, dah memadai. Lepas tu kalau dia hantar video macam tadi, saya tengok, tanyalah cikgu untuk orang anum. Saya nampak pelbagai aktiviti pentaksiran telah pun dibuat di peringkat sekolah dan saya ucapkan tanya kepada semua guru, itulah yang kami nak. Jadi bila kita boleh nampak video tadi tu budak boleh cakap dalam Perancis, I don't know what dia cakap pun saya tak tahu. Tetapi memang saya pun terkejut, wow, budak tu boleh cakap Perancis, wow, bagusnya budak ni. Ha, tengok, itu yang kita nak. Kalau ibu bapa tengok pun dia akan mempertikaikan tak peranan guru? Dia takkan, kerana kita sendiri tunjuk pada dia kemampuan anak dia berdasarkan evidence yang kita boleh tunjukkan hari ini. Jadi hari ini saya sendiri nampak satu evidence yang sangat-sangat memberangsangkan, sangat-sangat very good. Sampai saya rasa bahawa kalau anak saya boleh masuk ke sekolah ni kan bagus, anak saya boleh belajar Perancis. Ada Perancis tu. Dan saya suka. Itulah cara kita menarik perhatian ibu bapa, kerana di luar sana ramai pihak tidak faham peranan seorang guru, terutama PBD, terutama sekarang dengan tak ada peperiksaan, apa dah jadi dengan anak-anak saya. Semua tertanya-tanya. Jadi kitalah kena meyakinkan ibu bapa kita bahawa PBD adalah satu tools yang sangat bagus untuk menilai anak murid kita, supaya perkembangan anak murid kita, kita boleh tunjukkan daripada dia tak pandai ataupun daripada titik satu, akhirnya budak itu dibawa sampai titik enam. Itulah yang kita nak tunjukkan, cikgu. Eh? Baiklah, sebenarnya lagi satu, apa yang kita nak buat, kita nak pastikan. Mengenal pasti masalah pelaksanaan PBD, maksudnya dalam peranan pemantauan, bukan masuk kelas tengok lepas tu keluar, itu je kerja dia. Tapi dia juga kena kenal pasti apakah isu-isu yang berlaku di peringkat bilik darjah, pada guru, pada murid dalam pelaksanaan PBD, supaya mereka boleh bantu satu sama lain supaya dapat menyelesaikan isu tersebut. Di sinilah maka berlaku pementoran, kita boleh akan buat, kita akan buat coaching kat sini. Dan kita tahu ini adalah sekolah TS. Jadi bila cikgu, bila masuk ke kelas, kita dapat ada beberapa isu dan cikgu boleh panggil cikgu tersebut dan bimbing mereka, maka kita akan buat coaching kat situ. Maka coaching dah berlaku. Eh? Sekolah TS. Bukan sekolah TS hanya pada SMK Danganom. Kita kan dah maklum bahawa satu negeri Melaka sudah diisytiharkan sebagai sekolah TS. Jadi saya harap memang semua cikgu yang ada di alam maya ini faham bahawa dia pun terlibat dalam dalam bahagian coaching tersebut, ya. Kemudian kita kena pastikan laporan. Lepas pemantauan, kita kena pastikan ada laporan. Laporan tu apa? Laporan tu kita gunakan SKPMG tu sedempat, dan kita ada bahagian-bahagian yang perlu diuraikan untuk menerangkan pelaksanaan PBD itu. Dan kalau perlu ada penambahbaikan, kena tunjukkan, kena beritahu penambahbaikan di mana perlu kena buat. Bukan buat satu laporan khas, tak ada. Dan dalam SKPMG itu sendiri ada ruang-ruang yang boleh kita tuliskan penambahbaikan yang perlu dilaksanakan untuk PBD tersebut. Eh? Dah, ini pun seperti saya dah maklumkan. Sebab itu cikgu, pemantauan boleh berlaku dengan dua pihak.
Satu bahagian dalaman iaitu pihak sekolah sendiri akan melaksanakan pemantauan. Dan bagi kami, di pihak kami pula, kami boleh juga turun ke sekolah untuk melaksanakan pemantauan, hanya kita gunakan perkataan bimbingan. Memang terus terang saya cakap, SIC Plus memang bila turun ke sekolah, memang kami masuk ke kelas. Kerana itu adalah peranan kami. Cikgu ada peranan cikgu untuk mengajar, untuk membimbing anak-anak murid cikgu. Begitu juga kami SIC Plus, kami ada peranan kami iaitu membimbing guru-guru supaya guru-guru dapat melaksanakan PDP mereka dengan lebih berkesan. Memang dah berkesan cikgu, tapi kami nak bantu lagi. Dan ada juga kami datang ni, kami dapatkan ilmu daripada cikgu. Jadi ilmu itulah kami gunakan untuk berkongsi dengan rakan-rakan yang lain. Itu sebenarnya kita berkolaboratif antara cikgu dengan SIC Plus. Jadi anggaplah kehadiran kami sebenarnya nak membantu cikgu, dan bagi itu juga nak membantu diri kita juga. Membantu diri kita sebagai SIC Plus dapatkan ilmu-ilmu yang baru daripada cikgu. Kerana cikgu ada dekat field. Kami tidak ada dekat field. Ha, tu ingat. Cikgu ada dekat field di mana cikgu nampak apakah isu dia, apa situasi, apa intervensi. Sampai cikgu ada buat kajian tindakan dan sebagainya. Tapi kami ada di pejabat, kami tak nampak bahagian tu. Sebab itu kami turun ke sekolah. Pada masa sama kami bimbing cikgu dan kami juga belajar daripada cikgu. Jadi saya ambil kesempatan ini, terima kasihlah cikgu. Terima kasih kerana memberi peluang untuk kami untuk mendekati cikgu-cikgu dalam membimbing anak murid kita. Okey, baiklah. Inilah personal-personal yang terlibat cikgu. Saya tak nak terangkan secara lanjut kerana awal-awal saya dah tunjukkan. Baiklah, inilah dia cikgu. Peranan pementoran PS. Apa maksud PS? Tadi dah saya dah maklumkan PS ni sebenarnya pentaksiran sekolah, di mana namanya sekarang dah jadi pentaksiran bilik darjah. So, bahagian pentaksiran bilik darjah pemantauan ini sebenarnya dia ada dua cikgu. Satu, dia akan tengok bahagian pelaksanaan. Satu lagi, dia perlu tengok skor. Okay, kita tengok pelaksanaan. Dalam bahagian pelaksanaan pula, kita akan pantau pentaksiran yang dijalankan semasa PDP. Jadi itu yang kita masuk ke kelas. Kita akan melihat bagaimana cikgu mengajar. Okay, kemudian pemantauan ini juga akan buat apa? Dia akan kenal pasti instrumen pentaksiran yang digunakan oleh guru. Jadi kerja dia lagi berat. Kerja pemantauan ini lagi berat cikgu. Dia bukan saja masuk ke kelas dan dia akan meletakkan skor-skor dalam SKPMG itu, tetapi dia juga akan menggunakan, memastikan bahawa instrumen-instrumen yang digunakan, kaedah-kaedah yang digunakan oleh cikgu ini adalah sesuai pada anak murid mereka. Dia juga akan memberikan maklum balas. Ingat, bila kita dah memantau guru, kita tak boleh keluar, kita balik terus office. Lepas cikgu ni tertanya-tanya, apa dah jadi, aku punya betul ke tidak ni? Ha. Jadi, kita mesti kena memberi maklum balas dapatan pemantauan kita kepada guru. Barulah guru ini diberikan peluang untuk buat penambahbaikan. Nah, kalau kita tak bincang dengan mereka, maka sampai sudah mereka tak tahu apakah perkara-perkara yang perlu buat penambahbaikan di sini. Kemudian kita akan ada borang yang perlu telah pun disediakan, kita perlu isikan. Okay, peranan pemantauan yang seterusnya adalah bahagian skor. Bahagian skor PBD tersebut. Jadi maksudnya bahagian skor pun pemantauan ini perlu ambil kira. Jadi dia akan memantau kesahan dan kebolehpercayaan skor tersebut. Ha, jadi dia akan tengoklah cikgu ni tanya soalan pada budak yang sama je. Kerana bila pengetua ada dalam kelas, jadi dia takut nanti ditanya budak-budak lain, ada budak tak boleh jawab, nanti pengetua kata objektif kita tak capai. Jadi kita risau, jadi kita tanya pada budak cemerlang, jual getan. Jadi pemantau ni boleh tengok, ni kenapa asyik tanya budak yang sama. Jadi jadi kita boleh bincang dengan cikgu mengapa keadaan itu boleh berlaku lah. Kemudian kita kena memastikan skor murid selaras dengan RPH dan RPT. Ingat, dalam RPT dan RPH, RPT tak adalah, kita RPH lagi biasanya kita akan letakkan. Letakkan apakah TP-TP yang kita nak berikan pada hari tersebut, hari semasa tersebut. Jadi daripada situ, dan kalau cikgu tu dah letakkan senarai semak ataupun borang transit, cikgu pemantau sendiri boleh melihat apakah skor-skor yang telah diterima ataupun tahap pencapaian pelajar-pelajar ini.
Itu semua perlu dilihat oleh pemantau ya, dan memastikan skor murid menepati tahap penguasaan mereka. Itu yang saya katakan, mesti kena ingat cikgu, dalam kelas kita murid kita tak sama. Jadi mereka ada tahap penguasaan yang berbeza. Kita kena cuba supaya murid-murid ini mencapai tipi-tipi mereka mengikut kemampuan mereka. Kemampuan, jangan kita ajar tingkatan 2 disebabkan budak lemah, kita bagi tingkatan 1 punya soalan pula. Itu bukan maksud saya kan. Konten tak boleh ubah, tapi arah soalan boleh direndahkan. Itu yang saya maksudkan tadi ya. Baiklah, kita tengok PDCA dia. Macam mana nak mula sampai ujung. Mula. Jadi seperti biasa saya dah maklumkan, pertama mesti ada objektif. Jadi saya dah tunjukkan tadi, inilah objektif dia. Jadi sebagai ketua untuk bahagian pemantauan, dia kena tahu apakah objektif-objektif ini. Bila dia dah tahu, maka dia perlu tetapkan satu jadual. Saya rasa jadual ni, kalau ni cadangan je cikgu. Disebabkan sekolah kita memang pun ada pemantauan dan pencerapan. Kita selalu buat. Jadi kalau pencerapan dan pemantauan itu selalu dibuat, kita boleh gunakan jadual itulah untuk memantau cikgu-cikgu. Kita tak payah buat jadual lain ke apa, tak ada. Tapi ikut kemampuan sekolah, itu tadi cadangan saya. Tapi kalau sekolah rasa dia boleh buat satu lagi jadual, dia buat berasingan lagi, itu pulang pada sekolah. Bagian tu. Jadi kalau tidak mampu, kita buat satu jadual yang memang selalu setiap tahun, awal tahun kita buat, kita boleh gunakan yang itu untuk membuat pemantauan pada semua guru. Dan AJK-AJK yang terlibat kat situ, biasanya saya tahulah SLT, MLT akan ada dalam bulan tu. Jadi pandai-pandailah cikgu akan menetapkan siapa yang boleh berada dalam AJK tersebut. Guru cemerlang boleh ada tak? Boleh. JUK boleh ada tak? Boleh. Dan kalau pengetua ataupun GPK1 dah lepas dah bincang, dia rasa guru-guru lain layak boleh ada dalam kumpulan tu, boleh diletakkan. Terpulang pada sekolah. Baiklah, dalam plan tu juga kita akan melantik pemantau dan menyediakan instrumen. Instrumen ni jangan cikgu buat dia, sebenarnya dalam borang itu dah ada dah semua. Kemudian baru kita akan do. Dalam do inilah maksudnya pemantauan akan mula berlaku untuk bahagian PDD. Walaupun kita kata pemantauan PDD, tetapi terpulang pada sekolah nak menggabungkan pemantauan macam biasalah. Kemudian membincangkan dapatan pemantauan dengan guru, dan perlu, bila katakan kita dah bincang, perlu kita pastikan pentaksiran yang dilakukan adalah mengikut arahan KPM. Maksudnya mesti berdasarkan DSKP dan kaedah-kaedah yang telah ditetapkan. Itu yang dimaksudkan di sini cikgu. Jadi bila semua ini telah diikut oleh guru kita, maka tak ada masalah lah. Kita dah cek semuanya okey. Terus kita boleh isi borang-borang yang telah diberikan. Maka action. Action ni maksudnya cikgu itu boleh buat penambahbaikan ataupun cikgu itu terus boleh meneruskan PDP dia dengan lebih berkesan ataupun lebih menggunakan kaedah-kaedah lain pula, dan maksudnya action akan mula diambil oleh guru-guru pula. Baiklah. Manakala kalau pencerapan kita tadi, pemantauan kita tadi, kita dapati ada sedikit masalah dari segi pelaksanaan PBD, kena maklumkan. Ini adalah hanya untuk PBD sahaja ya. Kalau dia ada masalah dari segi pendorong, masalah membimbing, guru sebagai membimbing, guru sebagai perancang, kat situ ada masalah, jadi cikgu nak buat bimbingan kat sini. Tidak. Ini sebenarnya penjaminan kualiti ini untuk pelaksanaan PBD sahaja. Ya, jangan salah faham ya. Baiklah. Inilah dia cikgu, borang-borang. Dia ada beberapa, saya tak tahu berapa borang nanti ya. Berapa borang? Okay. Ada banyak borang. Okey. Borang pertama, PKP1A. Dalam borang pertama ini, ia akan diisi oleh pemantau. Jadi katakan saya masuk membimbing ataupun saya masuk untuk pemantauan 3 cikgu. Jadi 3 borang ini saya perlu isi. Saya akan isi 3 borang. Jadi bila saya isi, saya akan tengok. Kerana dekat sini sebenarnya dah ada cikgu semua. Tak perlu saya pergi buat-buat lagi dah borang-borang lain. Saya akan gunakan borang ni je. Ada tak dia menepati standard pembelajaran, asas pembelajaran? Ya atau tidak? Mentaksir apa yang telah diajar? Ya atau tidak? Itu je, senang je.
Jadi cikgu masa yang sama kan cikgu tengah isikan standard 4 kerana cikgu nak buat 2 in 1. Jadi standard 4 pun cikgu nak gunakan, cikgu buat yang ini pun cikgu nak isikan supaya cikgu dah boleh memudahkan kerja cikgu. Eh, tapi kalau cikgu nak buat berasingan standard 4 pada hari yang lain, pentaksiran ini dibuat pada hari yang lain. Suka hati cikgu. Terpulang pada cikgu nanti. Perbincangan perlu ada untuk menetapkan bagaimana pemantauan perlu dilaksanakan. Jadi bila dah isikan, katakan saya dah memantau sampai 4 orang guru. Jadi saya akan masukkan borang seterusnya. Saya tunjukkan borang seterusnya. Ini borang saya yang seterusnya. Maksudnya saya kumpulkan, kalau saya dah tengok 4 orang guru, maka bulan itu saya akan terus isi pada bahagian ini. Itu sebabnya dekat sini ada peratus. Jadi 4 orang guru saya tengok, ada tak menepati standard pembelajaran atau asas pembelajaran? Kalau keempat-empatnya menepati, maka dia dah jadi 100%. Ketetapan ini juga perlu diambil oleh pihak sekolah. Jadi katakan pemantauan kata, AJK pemantauan kata, kalau nak letak ya, dia mesti 70% ke atas. Baru kita letak ya. Ada sekolah diletakkan 100% baru dapat ya. Itu terpulang pada sekolah lah. Itulah justifikasi yang cikgu akan berikan pada kami bila kami turun ke sekolah. Jadi katakan cikgu letak 70%. Jadi cikgu ni pula keempat-empat cikgu yang kita masuk rupanya semuanya perfect. So 100%. Jom terus letak dekat sini. Tak, tick saja. Tick. Kalau tidak, tick. Ha, jadi dia berdasarkan peratus yang telah ditetapkan oleh pemantauan. Okey, boleh diletakkan kat sini. Dan ini akan ada satu rumusan. Itu ujung sekali saya akan terangkan. Baiklah, kita patah balik borang ni. Ini satu borang PBD. Ini borang apa cikgu? Ini adalah borang untuk pentaksiran pusat. Kita terlibat tak pentaksiran pusat? Kita tak terlibat dalam pentaksiran pusat cikgu. Kecuali yang ada folio-folio folio yang kena buat, buku skrip ke, yang berkenaan dengan KPM, yang perlu hantar markah tu kepada KPM. Ujian amali untuk tahun ni kita dah ada ujian amali. Okey. Jadi masa tu mungkin berlaku. Tetapi belum ada keputusan lagi. Jadi untuk pentaksiran pusat ini sebenarnya kita tak terlibat. Kerana kita ni sebenarnya PBD. Ingat cikgu kita ni PBD. Ini adalah pentaksiran pusat. Pentaksiran pusat kena ingat soalan mestilah daripada lembaga peperiksaan tetapi boleh ditakbir, boleh disemak oleh guru. Jadi dulu masa PT3 ia adalah pentaksiran pusat kerana soalannya dulu adalah daripada daripada lembaga peperiksaan. Tetapi ditakbir, diurus semuanya di sekolah. Jadi memang kita akan isi borang ini. Tapi sekarang PT3 pun kita tak tahu cerita kan. Jadi dah 2 tahun tak ada, tapi kalau tahun depan ada dan saya tak tahu cerita dia macam mana kerana untuk PT3 kami dapat tahu bahawa untuk beberapa subjek memang telah diberikan sepenuhnya kepada guru-guru buat soalannya. Ada sebahagiannya masih terikat dekat lembaga peperiksaan. Jadi yang ini jangan risau cikgu, buat masa ni kita tak terlibat. Baiklah, begitu juga dengan bahagian di sini. Ini patutnya laporan di mana bila kita buat pentaksiran pusat. Jadi di sini pun kita tak ada. Patutnya pemantauan ini bila ada ujian hamali ke yang melibatkan KPM, patutnya kita akan buat. Tapi buat masa ni belum ada apa-apa arahan. Jadi untuk buat masa ni kita kiajikan dan kalau kita dapat arahan-arahan baru, baru kita akan melaksanakan. Jangan risau cikgu. Kalau ada arahan baru, mesti kami akan maklumkan pada pihak sekolah. Baiklah, bahagian pementoran. Bahagian pementoran pula untuk memastikan ataupun dalam proses menyampaikan maklumat mengenali pelaksanaan PBS ataupun untuk hari ini PBD berdasarkan arahan KPM. Baiklah, di sini apakah objektif dia? Pertama dengan memberi pengetahuan, kefahaman dan kemahiran mengenali prosedur dan garis panduan kepada guru. Jadi maksudnya kalau kita ada guru-guru baharu yang masuk di dalam sekolah kita, mungkin guru lama dia memang dah harif dah, tapi guru-guru baharu yang masuk ataupun guru-guru bukan option yang ada di dalam kalangan kita, tiba-tiba tahun ni cikgu matematik kita suruh mengajar bahasa Inggeris, mana tahu kan. Jadi dalam keadaan tu cikgu tersebut perlu diberikan pengetahuan, kefahaman dan kemahiran tentang prosedur PBD tersebut. Siapa nak berikan? Pementoran lah kena berikan. Jadi kalau nak pilih AJK bahagian pementoran,
Pihak tersebut mestilah orang yang memang arif tentang PBD. Dia mesti arif tentang item. Dia mesti arif tentang perskoran. Dia mesti arif tentang kaedah. Dia mesti arif tentang prosedur PBD. Semua dia kena arif. Barulah orang boleh rujuk pada dia. Jadi objektif kedua adalah meningkatkan kompetensi, keyakinan, kualiti kerja dan profesionalisme guru. Begitu samalah. Maksudnya kita bila tahu cikgu tu cikgu baharu ataupun bukan option yang mengajar, kita kena bantu dia supaya dapat meningkatkan keyakinan diri. Supaya hasil kerja dia tu, PDP dia adalah berkualiti dan pentaksiran dapat dijalankan seperti mana yang telah ditetapkan. Dan begitu juga dia mestilah, bahagian-bahagian pementoran ni mestilah orang yang memang arif yang boleh mampu membantu rakan-rakan mereka yang memerlukan bantuan dari segi pelaksanaan PBD. Dan PBD ini, pementoran ini boleh dilaksanakan dalam dua bentuk. Ada dua bentuk. Pertama, satu bentuk formal. Maksudnya kita macam hari inilah. Hari ini bila kita buat satu taklimat macam ni, dia mestilah melalui satu perbincangan. Daripada perbincangan telah dimaklumkan bahawa kebanyakan cikgu tidak faham tentang penjaminan kualiti. Maka adalah satu, secara formal kita masuk buat satu taklimat. Ini dipanggil formal. Ladap ataupun webinar dan sebagainya lah. Kita buat. Tapi ada juga berlaku informal. Maksudnya katakan saya sebelum nak membuat instrumen, tiba-tiba saya macam tak ada idea langsung. Jadi saya pergi jumpa mentor saya. Kerana kita kan dah ada AJK. Kan dalam AJK tu ada pula subjek saya sendiri. Jadi senanglah saya pergi rujuk pada dia. Macam mana saya nak buat item ni untuk budak yang lemah ni, tiga kategori yang berbeza. Macam mana saya nak buat? Berapa soalan saya kena buat? Contohnya kita buat perbincangan. Jadi perbincangan itu biasanya kita tidak akan rekodkan. Biasanya cikgu. Kalau boleh rekodkan memang bagus. Tapi biasanya kita tidak rekodkan. Tapi itu dianggap sebagai informal. Kalau boleh dalam mesyuarat panitia nanti tolong maklumkan. Ataupun cikgu sendiri ada buku log sendiri ataupun buku RPA cikgu. Dekat belakang kan ada perbincangan profesional dan sebagainya. Dekat situ pun cikgu boleh tuliskan pada tarikh ini Ali berjumpa dengan saya bincang tentang item BPBD Bahasa Melayu tingkatan 1. Contohnya cikgu tulis macam tu sudah cukup. Sekurang-kurangnya ada bukti menunjukkan kita ada buat perbincangan. Baiklah. Jadi inilah personal-personal akan terlibat. Jadi inilah dia cikgu. Apakah peranan pementoran pertama dalam menghasilkan, dalam penghasilan item. Jadi kita perlu membimbing rakan-rakan kita supaya mereka boleh menghasilkan item-item yang sesuai mengikut konstrukt dan DSKP yang telah ditetapkan. Jadi inilah dia peranan-peranan mereka. Manakala untuk bahagian kefahaman kehendak tugas. Jadi maksudnya cikgu perlulah tahu apakah pentaksiran yang nak dilaksanakan, apakah kaedah yang akan dilaksanakan, apakah instrumen yang akan digunakan. Ini semua cikgu kena tahu. Jadi bila cikgu tahu ataupun cikgu menghadapi apa-apa isu, siapa yang akan membantu cikgu? Bahagian pementoran akan membantu cikgu. Dan begitu juga perlu berlaku penataran tentang penjaminan kualiti. Jadi itu peranan siapa? Bahagian pementoran. Jadi pementoran perlu pastikan kita memberikan penataran kepada semua guru-guru kita tentang penjaminan kualiti supaya selepas ini PBD dapat dilaksanakan dengan lebih integriti, lebih telus dan lebih valid. Semua data yang kita bagi tak ada orang persoalkan lepas ini. Dan pastikan file-file. Kat sini file-file yang saya masukkan ni file-file untuk penjaminan kualiti. Dia hanya terlibat dalam fail biasa. Fail induk adalah fail PBD. Fail PBD. Jadi dekat situ kita bolehlah gabungkan. Kalau nak gabungkan kat situ. Kalau nak asingkan, perlu diasingkan. Pastikan nombor rujukan itu ada. Kalau kita tak ada nombor rujukan yang ada hanyalah untuk PBD, maka kita gunakan PBD tu buat partition, maka ada dua. Kita boleh buat sendiri macam tu. Tapi untuk pementoran, pemantauan, penyelarasan, pengesanan, ketiga, keempat-empat ni mereka ada dokumen file mereka sendiri, file pocket nama dia. Dia akan letakkan semua borang-borang itu di dalam file tersebut.
Dan bila kita buat rumusan, barulah kita akan gabungkan buat data dan sebagainya. Ya, berdasarkan borang-borang yang telah diisikan oleh setiap AJK 4P tadi tu. Eh, baiklah. Dan teruskan lagi, maka kita tengok, kita tengokkan PDCA mula sampai tamat. Plan kita ialah pastikan kita ada apakah tajuk yang kita nak beri pementoran. Contohnya sekarang orang datang jumpa cikgu, datang jumpa, kita nak tanya apakah tajuk dia. Tajuk dia ialah item. Okay, kalau saya tak ada kemahiran tu, saya akan beritahu apa. You rujuk pada si Siti. Ha, contohnya. Mengapa? Kerana dah kita kena pastikan kalau kita nak mentor, kita mesti pakar dulu. Jadi kalau kita tak ada kepakaran tersebut, boleh tak kita rujuk pada orang lain? Boleh. Jadi kita akan minta dia rujuk pada orang lain. Tapi mungkin, ataupun mungkin dia datang, dia adalah sejarah. Dia rujuk pada saya pula, saya matematik. Memang saya tak dapat bantu. Jadi saya kata, okey tak apa, saya ada lagi seorang kawan kita ni, dia lagi mahir tentang bahagian pementoran. Awak rujuk pada dia. Ataupun dalam AJK itu sendiri. Ingat saya kata dalam setiap jawatan kuasa tu, jawatan kerja tu ada 4-3 orang yang di bawah pementoran tersebut tu, boleh rujuk salah seorang. Jadi bila kita pilih AJK ni, pastikan mereka adalah memang mahir dalam kerja bidang mereka. Mereka memang punya kemahiran tersebut. Itu yang penting juga. Bukan main-main pilih AJK, kita isi tempat kosong. Bukan macam tu. Pilih berdasarkan kepakaran pengetahuan yang ada pada setiap guru dalam penjaminan kualiti. Selepas saya dah habis terangkan, selepas Puan Rohana terangkan, mesti ramai dah faham. Ya, saya assume sendiri bahawa semua, hampir semua orang mesti sekurang-kurangnya dah lebih 50% dah faham, boleh melaksanakan, maka bolehlah dipilih sebagai AJK dalam penjaminan kualiti. Baiklah, bila kita dah ada ini, jadual semua dah ada dah, kerana ingat, kalau kita perlukan bantuan dari luar, itulah cikgu boleh pilih SIC Plus ke, cikgu boleh pilih rakan guru dari sekolah lain ke, kerana kita tahu dia ada kepakaran. Kita boleh tanya dia. Eh? Jadi kita akan tetapkan tajuk dan sebagainya, jadual. Kalau awal-awal tahun kita dah tahu dah berapa slot kita nak buat, berapa PLC kita nak buat, boleh. Kita boleh buat perbincangan awal. Kalau tidak, secara on the spot you have to do, then you just do it. Based on the issue yang kita jumpa. Eh. Kemudian kita akan melantik mentor-mentor. Tu yang saya kata kadang-kadang dalam AJK kita, mentor tu tak sesuai ataupun dia sendiri tak boleh membantu. Tapi dia boleh rujuk pada orang lain. Ingat, pementoran ini bukan yang dia wajib kena terangkan, tapi kalau dia tak ada kemahiran tu, dia boleh rujuk pada orang lain ataupun pihak luar untuk membantu dia. Eh. Baiklah. Kemudian do, maka kita akan melaksanakan pementoran lah. Pementoran ini juga kita kena ingat cikgu. Kalau sekadar kita masuk kelas ataupun kita bimbing cikgu untuk membuat persporan ataupun ada cikgu jumpa kita, dia tak faham bagaimana letak TP4. Apakah kriteria yang kena perlu ada pada murid ni supaya saya boleh bagi TP4 ni? Ha, jadi cikgu bimbing dia. Maka berlakulah coaching kat sini. Eh, coaching dah berlaku. Kita sekolah TS, kita dah ada borang-borang khas dia. Jadi cikgu akan mula coach rakan-rakan kita, menti kita, dan kita akan mula isi borang-borang yang telah ditetapkan. Jadi menti bila dia dah faham pada tajuk yang disampaikan tadi tu, maka dia pun teruskan untuk isi, meneruskan PDP dia. Eh, PDP dia berdasarkan apa yang dia dah faham. Manakala kalau menti tersebut ataupun guru tersebut tidak faham, maka kita kena ulang semula. Dia perlu membincang semula dan mentor kena terangkan semula kepada cikgu tersebut, okay, pada menti tersebut. Jadi proses ini akan berulang. Okay? Mana action tu barulah kita boleh tengok dalam milik darjah ataupun bila kalau kita sekadar kita buat instrumen, kita boleh ambil instrumen dia, kita tengok boleh faham tak dia buat instrumen. Kita boleh buat actionnya dari segi itu. Jadi inilah dia PDCA untuk bahagian pementoran. Dan inilah borang-borang dia. Borang dia ada dua je. Satu borang adalah yang diisi oleh menti. Ha, jadi menti akan isi dulu. Jadi setiap menti, kalau saya sebulan saya jumpa 7 menti, 7 menti akan isi borang ni. Bila dia dah isi, ni tengok contohnya, kaedah pementoran sesuai dengan tajuk. Ha, dia tanya tentang item, saya terangkan tentang skor pula. Jadi memanglah tidak sesuai kan.
Tapi kalau ditanya item, saya pun ajar dia macam mana buat item TP1, TP2 semua saya ajar, maka dia dah faham, barulah dia sendiri akan letak dia. Ha, ini menti kena isi. Borang ni menti kena isi. Bila menti dah isi, dia kena pulangkan balik pada mentor. Jadi mentor yang akan pegang dalam file dia. Jadi lepas itu, selepas sebulan saya akan tengok kalau saya ada 10 orang saya bimbing, maka saya ada borang ini saya akan dapat 10 cikgu. Itu yang saya compilekan kat sini, saya akan tengok dalam bentuk percentage. Jadi saya akan bincang dengan ketua pementoran berapakah percentage kita ni. Jadi kalau dikata kalau kita dapat lebih daripada 60%, kita letak you. Jadi barulah saya tengok kalau daripada 10 orang saya bimbing, 6 orang tulis you. Jadi saya sudah dapat 60% lah, saya akan letak you lah kat sini. Itulah cara kita akan letakkan. Okay? Baiklah. Jadi selepas saya dah terangkan, saya hanya terangkan penjaminan kualiti. Puan Rohana, saya minta maaf, saya dah ambil masa lebih. Puan Rohana akan terangkan pengoperasian PBD. Jadi bila penjaminan kita dah faham, barulah kita boleh melaksanakan pengoperasian. Jadi apa yang patut kita buat pertama sekali cikgu? Lepas dah habis dah taklimat ini, webinar dah habis dah, hari ini rehat, besok rehat, maka hari Isnin ataupun ketetapan tarikh pun ditetapkan oleh pihak sekolah ya, buat satu mesyuarat ini. Okay, dalam mesyuarat ini semua personal-personal yang saya senaraikan tadi, cikgu akan panggil, kemudian cikgu akan bincang. Dalam mesyuarat itulah kita akan bincang siapakah AJK-AJK yang perlu ditetapkan dalam penjaminan kualiti. Siapa yang akan jadi ketua pementoran, pemantauan, penyelarasan, pengesanan. Siapa AJK-AJK dia. Priority kena bagi pada siapa. Cikgu kena bincang. Yang penting jangan orang yang sama berada di dekat 2-3 tempat. Itu je tak boleh. Kan nanti kesian cikgu tersebut. Stress dengan kerja yang banyak. Bila dah sedia ada, perlu sediakan jadual kerja. Bila nak mesyuarat kali pertama? Mesyuarat ini untuk penjaminan kualiti ya. Penjaminan kualiti. Bahagian pementoran, penyelarasan, pengesanan dan pemantauan keempat-empat ini akan gerak sendiri. Tapi dalam takwim mesti kena ada dah. Bila nak buat mesyuarat yang pertama? Jadi masing-masing akan tahu. Jadi bila akan buat mesyuarat yang kedua? Bila nak buat mesyuarat ketiga? Jadi macam tahun untuk 2021 takkan nak buat tiga kali mesyuarat kan? Dalam keadaan sekarang mungkin dah ada dalam 4 bulan sahaja, kita mungkin akan buat satu atau dua mesyuarat untuk memastikan perjalanan PBD berlaku dengan betul. Okay? Jadi bila kita dah ada jadual kerja ini, pastikan, ingat tak setiap kali kita buat laporan, kalau AJK pementoran ada 4 orang, masing-masing akan kumpulkan buat laporan dia dan laporan dia akan dikompilkan oleh ketua menjadi satu laporan. Laporan itu perlu dijadikan satu bentuk data dan data itu perlu dianalisis, bincangkan isu dan intervensi dia. Kemungkinan bila datang intervensi, PLC, LADAP dan sebagainya akan dibuat semula untuk memantapkan lagi pemahaman cikgu kita tentang penjaminan kualiti dan pelaksanaan PBD. Baiklah, inilah tentang penjaminan kualiti bahagian saya. Jadi saya harap penerangan saya memang agak walaupun tak jelas 100%, tapi harap-harap cikgu dapat memahami dan dapat menguasai dan cikgu dapat menunjukkan pemahaman cikgu. Stop. Okay. Dalam kerja buat kita nanti dalam pelaksanaan PBD nanti. Baiklah, itu saja daripada saya. Saya minta maaf kalau saya punya bahasa kurang jelas dan penerangan saya kurang jelas. Ingat hari ini teori sahaja. Kita buat teori. Teori bukannya boleh membuatkan kita faham 100%. Kita perlukan praktikal. So after this, bila kami turun ke sekolah, terimalah kami untuk kami membimbing cikgu-cikgu tentang practical. Okay, itu je daripada saya. Sekian. Terima kasih. Okay, terima kasih Puan Citra. Kita ada beberapa soalan daripada warga maya di Google Meet yang kita akan santuni. Okay, soalan yang pertama dari Puan Suraya Begum binti Abdul Rahman. Adakah semua instrumen yang disemak perlu dikepilkan dengan borang pengesanan?
Dan adakah 4P ni perlu ada fail khas? Okey, pertama tentang kepelkan instrumen-instrumen yang kita semak. Okey, itu adalah terpulang pada cikgu. Kalau saya, saya akan gunakan borang-borang yang ada tu. Dekat atas saya dah tulis dah siapa cikgu yang saya simak, tahun berapa, tingkatan berapa. Sebenarnya kat situ dah ada dah tingkatan berapa saya simak, subjek apa saya dah simak. Saya akan tulis semua tu. Jadi bila dah ada itu, itu dah memadai bagi saya. Tetapi kalau cikgu rasa cikgu mampu untuk ambil instrumen tersebut, foto stick, lepas tu letak lagi, itu terpulang pada cikgu lah. Jadi maksudnya ia tidak diwajibkan. Itu pertama. Kedua, tentang fail-fail tadi. Saya dah beritahu tadi, kita sebenarnya beri tumpuan pada PDD. Jadi kalau kita buat satu jawatan kuasa penjaminan kualiti, maka perlu ada fail untuk jaminan kualiti. Atas tiket, tolong tengok bahagian rujukan kurikulum kerana dia ada nombor rujukan mereka sendiri. Tapi kalau sekolah buat dua fail yang berasingan, maka kena adalah dua fail yang berasingan. Satu fail untuk PBD, satu fail untuk penjaminan kualiti. Kalau sekolah buat ketetapan gabungkan kedua-duanya, maka dia hanya ada satu fail Indo. Bukan satu fail lah, tiga fail Indo ya, jangan lupa ya. Itu fail Indo, begitu juga kita ada fail-fail yang pocket file. Pocket file mestilah masing-masing kena. Itu jangan lupa je. Baiklah, saya harap semua faham bahagian tu ya. Okey, soalan yang kedua dari Encik Ibrahim Matno. Panduan penjaminan kualiti PBS versi 2014 ni, adakah ini adakah versi terbaru ataupun terkini selepas tahun 2014? Okey, buat masa ni untuk penjaminan kualiti saya rasa belum ada lagi. Tapi untuk PBD dah ada. Untuk PBD memang dah ada dah visi yang baru, tapi untuk penjaminan kualiti untuk 2000 kita masih ikut dengan 2014. Kita masih ikut dengan 2014. Okey, terima kasih. Soalan yang seterusnya dari Puan Siti Khairun Nisa binti Asmuni. Adakah soalan 5 daripada 10 itu dari soalan objektif dalam lesson plan? Contoh, Ali boleh membaca fonik 5 daripada 10 fonik. Maka Ali layak dapat TP5. Okey. Itu saya dah maklumkan tadi cikgu. Jadi kalau cikgu ada buat ketetapan daripada beginning of the class, set indasi cikgu. Masa set indasi cikgu sampai ke hujung tu, cikgu akan buat berapa soalan berkaitan untuk TP1 tu. Contoh ni, saya kata contoh. Kalau TP5 pun samalah. Berapa banyak soalan cikgu nak ajukan pada murid. Secara pemerhatian pun cikgu boleh gunakan. Kalau cikgu gunakan lisan, ambil kira semua tu cikgu. Jadi kalau cikgu letak per 10 tu, sebenarnya ketiga-tiga dimasukkan dalam 10 tersebut. Bukannya untuk pemerhatian 5. Lisan 5. Bukan macam tu. Jadi maksudnya kita letak indikator 10 tu adalah merangkumi daripada set indasi sampai penutup beberapa soalan yang cikgu ujukan. Maksudnya kalau cikgu buat secara pemerhatian ataupun secara lisan dan bertulis, bertulis mungkin ada 10 soalan lah. Lepas tu lisan ada, lisan mungkin cikgu buat 5 soalan. Jadi dah 15 soalan. Boleh gabungkan. Jangan pergi asing-asingkan cikgu. Jangan menyusahkan diri. Kerja PBD ni memang sangat mudah. Jangan menyusahkan diri sendiri cikgu. Okay, terima kasih Puan Citra. Satu lagi soalan. Boleh tak sekiranya sesuatu subjek tersebut sekiranya ada PBS, iaitu kerja khusus ataupun kerja projek yang dikeluarkan oleh pihak lembaga perbiasaan dan penilaian tersebut menepati tahap penguasaan 6 dalam PBD. Boleh tak kita guna pakai penilaian tersebut dalam PBD kita? Baiklah, untuk bagi TP-TP ni Puan Rohana nanti terangkan. Saya tak nak interpret kerja Puan Rohana. Puan Rohana akan terangkan, walaupun saya boleh terangkan, saya nak berikan peluang ini bagi Puan Rohana terangkan lebih lanjut lagi. So bahagian tu kita skipkan. Okey, terima kasih. Okay, lagi ada? Terima kasih. Itu saja dari Telegram Puan Citra. Thank you, bye. Ada apa-apa soalan dari YouTube Live, Puan Surya? Nampaknya tak ada soalan, Cikgu Syukri. Boleh teruskan. Okay, terima kasih. Baik, majlis mengucapkan ribuan terima kasih pada Puan Citra, anak perempuan Sinu, Elias Sinaturai,
atas taklimat tentang penjaminan kualiti sementara tadi. Terima kasih juga kepada Puan Nurhamizah Hamzah atas ajuan soalan-soalan dari para peserta webinar pada hari ini. Tuan-tuan dan puan-puan, hadirin dan hadirat yang dihormati sekalian, kita teruskan majlis pada hari ini dengan mempersilakan Puan Rohana binti Abdul Wahab, pegawai SISC Plus Jasin untuk taklimat pengoperasian PBD. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Terima kasih kepada Cikgu Muhammad Syukri bin Tumin, yang saya hormati Tuan Haji Baharudin bin Hussein, pegawai pendidikan daerah Jasin, yang berusaha Tuan yang dihormati juga Tuan Haji Hassan bin Yahya, pengetua SMK Dang Anom, yang saya hormati juga Encik Rizal selaku pengerusi program, juga yang saya hormati kawan sejawat saya Puan Citra, anak perempuan Sinu, dan guru-guru dalam mayani. Okey cikgu, berdebar pula saya bila menunggu selama 2 jam dan melihat kesungguhannya cikgu Citra menerangkan tentang penjaminan kualiti. Sehingga masa saya dah jadi singkat. Tapi alhamdulillah cikgu, penerangan Puan Citra sangat membantu saya. Seandainya saya menerangkan tentang pelaksanaan PBD, hanya 10% saja saya perlu sentuh sebab kebanyakannya telah disentuh oleh Puan Citra. Okay, cikgu, tanpa membuang masa, saya teruskan perkongsian saya. Okay, saya akan sharekan slide. Kalau ikutkan slide saya ni macam banyak. Saya tahu kalau tengok slide ada 50, tapi saya akan cuba selesaikan dalam masa 40 minit. Okey. Ya. Saya pun dah jadi berdebar dah ni. Macam mana line saya tak nak keluar ni. Okey, slide tadi pun saya dah share dengan ya, pegawai yang terlibat. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Saya akan bermula slide saya daripada slide nombor 16. Okey, dah nampak belum slide saya ni? Okey puan. Okey, okey. Jelas ya? Jelas, jelas. Okey, sebab saya tak nampak tak nampak diri sendiri di sini. Okey. Saya terus sahaja pergi bagaimanakah memastikan kualiti pentaksiran bilik darjah yang dilaksanakan. Tadi dah kita tengok pada kesinambungannya kepada Puan Citra. Pihak pentadbir sekolah melakukan pemantauan manakala guru dalam panitia semua mata pelajaran melakukan perbincangan dan penyelarasan berkaitan kaedah dan instrumen pentaksiran yang digunakan. Dan guru dalam panitia yang sama juga melakukan moderasi iaitu perbincangan sama mereka dalam melakukan pertimbangan profesional terhadap murid. Okay. Saya kena laju cikgu sebab nak kesian pada cikgu-cikgu semua. Kita tanya pula apakah perbezaan tahap penguasaan umum dengan tahap penguasaan keseluruhan? Tadi Puan Citra dah sebut tadi bagaimana nak menentukan tahap penguasaan umum, iaitu tahap penguasaan yang digunakan oleh semua mata pelajaran. Kenapa saya terpaksa ulang balik? Jadi dia berkaitan dengan pengoperasian. Okey. Kemudian tahap penguasaan keseluruhan pula lah penentuan satu tahap penguasaan dalam mata tersebut pada penghujung sesi persekolahan. Sebab itu kita kata ada dua kali pentaksiran berlaku, iaitu bulan 6 dan bulan 12. Okey. Right. Seterusnya, kenapa pentingnya senarai semak? Saya terus pergi kepada pengoperasian cikgu. Kadang-kadang sekolah ada petikai, kenapa perlu senarai semak? Sebagai seorang guru, kita perlukan senarai semak. Ini yang pertama cikgu. Cara mudah untuk komunikasi elemen penting dalam strategi pembelajar, pengajaran. Okey. Tak bergerak ke saya punya slide? Tak bergerak puan, tak bergerak. Okey, alright. Terima kasih. Terima kasih kepada beritahu. Okey, saya go. Okey, okey. Maksudnya saya tak boleh besarkan dia lah. Saya harap jelas dalam skrin masing-masing. Jelas, jelas. Okey. Okay. Senarai semak perlu meningkat, iaitu outcome. Kenapa pula perlu meningkat? Nanti kita teruskan kenapa ya cikgu. Dapat memastikan konsentrasi dalam melaksanakan satu tugasan. Maksudnya senarai semak ni contohnya dalam bakunya PDPR cikgu. Senarai semak ni paling penting sebab tak semua murid kita terlibat dengan PDPR. Okey, sama juga dalam bidang ajar seperti kalau bersemuka. Mungkin ke hari itu ada murid yang tak hadir, ada murid yang sakit tiba-tiba. So dia tak dapat melaksanakan PBD. Okey. Kita terus pula yang keempat, dapat meningkatkan fokus. Maksudnya cikgu lebih
fokus terhadap kerjanya. Apa sampai bila, sampai mana dia berhenti. Contoh, okay. Yang kelima, mudah ingat elemen strategi PP dalam satu helaian sahaja. Maksudnya tak payahlah banyak-banyak, cikgu simpan dalam satu sahaja. Kemudian membantu mengurus kompleksiti dalam satu proses tugas simplex. Maksudnya cikgu, senang di senarai semak tu. Saya cakap senang sebab saya kata saya bukan pelaksana. Cikgu saya sebagai pelaksana. Tapi semasa pengalaman saya menjadi seorang guru, senarai semak sangat penting bagi saya sebab kadang-kadang kita sibuk dengan tugas lain. Kadang-kadang pengajaran kita patutnya PDPC adalah 1% kita punya komitmen. Tapi disebabkan tugasan-tugasan luar juga merupakan bantuan kita. Dia perlukan bantuan kita dalam terlibat sama. So maksudnya senarai semak ini sangat membantu kita sebagai seorang guru. Okay, cikgu ya. Minta maaf saya terpaksa cepat sebab saya nak kejar masa. Jadi minta maaf sangat-sangat. Kemudian, apakah maksud one size does not fit all? Bermaksud cikgu, konsep bilik darjah pelbagai kebolehan. Tadi Puan Citra ada sebut, adakan pembelajaran terbeza. Okay, cikgu So, pendekatan one size fit all tidak sesuai kerana tidak semua murid dapat belajar dengan permulaan yang sama. Perkara yang sama, cara yang sama, tempoh masa yang sama dan kelajuan yang sama. Kemungkinan budak pandai tu, kita kena bantu semua pelajar untuk sampai tahap penguasaan. Tapi dengan cara dan speed yang berbeza. Mungkin kalau saya budak lemah, saya kena ambil masa 3 jam baru faham. Mungkin kalau saya budak pandai, budak cerdik yang kata gifted, cikgu baru sebut je, okey saya tahu cikgu, saya pernah baca benda ni. So maksudnya cikgu kena pandai kawal. Seperti mana kita tengok guru sebagai perancang, kawal, bimbing, dorong, taksir. Cikgu rancang dulu. Dan selepas cikgu dah rancang, cikgu kena tahu. Okey, sebab itu tadi Puan Citra kata berlakunya penyelarasan. Sebab itu dalam penelitian perlu kerap buat penyelarasan. Di sinilah cikgu patutnya buat PLC. Kat sini bagusnya cikgu buat PLC. Okey, alright. Okey, kita pergi one by one bagaimana berlakunya carta alir pelaksanaan pentaksiran sekolah secara formatif. Ingat sepatutnya tadi Puan Citra ada kata formatif dan sumatif. Formatif ni bermaksud sepanjang PDPC. Cikgu terus buat dalam terus, contoh PDPR, PDPC, cikgu terus taksir. Okey, kita mula sekali dengan memilih SK dan SP yang hendak diajar. Perkara pertama dalam proses pengoperasian PBD ialah DSKP. Sebab itu kalau saya pergi ke sekolah, saya akan tanya, DSKP cikgu ada? Dia kata tak apa, tak ada puan, saya tak buat. Okey tak apa, saya akan masuk, saya akan buka web tu. Kalau nampak pegawai-pegawai pegang handset tu, bukan dia main handset WhatsApp. Sebenarnya dia tengok DSKP. Betul ke tidak? Kenapa? Sebagai pemantauan atau bimbingan, perkara pertama semasa merancang, betul tak SKSP dipilih? Betul tak pentaksiran itu sesuai dengan tahap penguasaan yang dipilih? Okey, kemudian cikgu rancanglah. Cikgu rancang PDP dengan menyediakan instrumen pentaksiran. Ingat, konsep PBD ialah bimbing taksir. Bimbing taksir, bimbing taksir. Kenapa saya kata banyak kali saya ulang perkara tersebut cikgu? Cikgu bimbing kali pertama, cikgu taksir, tak berjaya. Bimbinglah kali kedua. Taksir semula. Bimbinglah kali ketiga, taksir semula. Maksudnya. Okey, sebab itu kita kena ada flow. TP1 sampai ke TP6. TP1 cikgu bimbing dulu, taksir. Nak pergi pada TP2, bimbing dulu, taksir. Sebab itu semasa PDPR, kita tak boleh bimbing. Kita tak boleh bimbing sebab tak bersemuka. Ada cara-caranya cikgu. Alright. Okey, kemudian kita melaksanakan PDP. Selepas melaksanakan PDP, cikgu nampaklah kat situ nanti adakah strategi cikgu sesuai dipilih dengan tahap penguasaan yang cikgu pilih. Sebab itu Puan Citra sebut tadi, dalam RPH perlu tuliskan. Bukan perlu, maksudnya cadangan sahaja. Supaya pemantau yang contoh yang membimbing cikgu, contohnya JKMP ke JPK ke yang membimbing, dia tahu bahawa tahap penguasaan yang dipilih ialah TP1, TP2, TP3. Dan pentaksiran yang dipilih apa dia? Untuk membantu murid mencapai tahap penguasaan. Sebabnya aktiviti yang cikgu buat itu ialah aktiviti bimbingan. Dan bimbingan dan bagaimana cikgu mendorong murid untuk mencapai tahap penguasaan tersebut. Okey, setelah itu pencapaian tahap penguasaan murid berlaku atau tidak? Jika ya, cikgu melapor tahap penguasaan murid. Jika tidak, rancang lagi sekali tindakan susulan dan segeralah buat
perolehan. Jangan kita jangan sampai anak kita, anak murid kita terlepas jauh, cikgu eh. Okey. Dekat sini berlakunya eh cikgu, kita kata senarai semak. Kat mana berlakunya senarai semak? Cikgu kena ingat satu eh, satu SK habis diajar barulah TP keluar. Katalah hari Senin saya ngajar TP 1, TP 2, 3. Kalau orang tanya saya sekarang anak murid cikgu TP berapa? Saya tak boleh bagi tahu. Cuma saya kata setakat ini anak saya murid saya mencapai TP 3 pada hari ini. Pada hari ini, sebutannya pada hari ini. Okey, besok baru saya masuk 4, 5, 6. Barulah cikgu bertanya saya berapakah tahap penguasaan, berapa orang TP 1, berapa orang TP 2, berapa TP 3. Semasa itulah cikgu buat professional judgement bagaimana cikgu menentukan tahap penguasaan murid. Ada soalan saya tanya, adakah saya tanya cikgu saya, cikgu hari ini buat pentaksiran. Hari ini saya tak buat pentaksiran, besok saya buat pentaksiran. Alangkah ruginya cikgu jika cikgu mengajar tapi cikgu tak buat pentaksiran. Itu saya kata, cikgu perlu buat pentaksiran. Kadang-kadang kenanya cikgu tak sedar pun, cikgu tengah buat pentaksiran. Rugi cikgu. Okey cikgu, contoh cikgu buat YouTube dan cikgu soal dengan murid cikgu. Tapi bila soalan keluar saja daripada mulut cikgu, sebenarnya pentaksiran sedang berlaku. Okey cikgu eh, ini ialah formatif. Kita pergi pula kepada sumatif. Nanti ada orang kata, eh sumatif boleh buat ke semasa PBD? Okey, sumatif boleh buat dengan gabungan beberapa topik tetapi perlu sasarkan apakah tahap penguasaannya. Jangan cikgu koluhum banyak-banyak. Lagi satu yang cikgu saya ingat saya pesankan. Saya dah kata PBD perlu bimbing dan taksir. Sebelum buat sumatif, bimbing dulu, buat ulang kaji dulu. Sebab cikgu kena faham, anak murid kita tidak mempunyai daya ingatan yang sangat panjang. Kalau siapa yang ada, alhamdulillah. Tapi ada antara murid kita yang kurang ada kepakaran untuk mengingat jangka panjang. So buat ulang kaji dulu, barulah buat ujian sumatif. Kenapa perlu buat sumatif? Untuk menambah baik keputusan tahap penguasaan murid. Ingat eh cikgu eh, bukan grade. PBD bukan grade tapi kemajuan dan pencapaian. So kita buat sumatif untuk apa? Untuk bantu anak murid kita. Kemungkinan masa kita ajar itu dia tak dapat. Tapi bila kita ulang kaji contoh kita nak, anak murid kita nak ambil SPM dan PT3. Tengok tingkatan 2 dia tak perform. Tapi tingkatan 3 bila keluar result cikgu, alhamdulillah baik. Kenapa? Sebab cikgu kerap buat bimbingan dan pentaksiran. So murid kita akan lebih maju dan pencapaiannya lebih baik. Okay. Langkah 1 sama juga. Pilihlah SKSP yang mana nak taksir. Tengok pada SKP. Bukan pentaksiran tu boleh buat semarang-semarang cikgu eh. Nak buat sumatif kena pilih dalam pentaksiran. Contoh dan sepanjang-panjang cikgu tengok eh, cikgu buat analisa anak murid saya banyak lemah pada tajuk tersebut. Buatlah sumatif, gabung-gabung-gabung buat ulang kaji. Kemudian bagi tahu murid, okey cikgu akan buat ujian sumatif untuk bantu memperbaiki pencapaian tahap penguasaan awak. Okey. Alright. Okey, seterusnya saya harap cikgu pun dapat baca langkah 3 apa, mentadbir tafsiran kat sinilah berlakunya penyelarasan seperti mana kata tadi cikgu Citra. Okey cikgu, kat sini tadi ialah kita kata respon proaktif guru terhadap keperluan murid. Okey, saya terus pergi kepada okey, dokumen standard di SKP. Yang ini saya kena terangkan cikgu, di SKP sangat penting semasa pentaksiran bilik darjah. Apa itu SK? Sebab segelintir murid kita, cikgu-cikgu kita tak tahu apa itu SK. Apa itu SP dan apa dia standard prestasi. Kat mana PBD yang paling penting buat rubrik cikgu? Ada orang kata ada rubrik tak semasa PBD? Ada dekat standard prestasi yang ada dalam di SKP. So kemahiran cikgu merungkai. Merungkai di SKP bagaimana nak dapatkan standard prestasi. Dalam rubrik, kita kata PBL ada rubrik, tidak, PBD juga ada rubrik. Tadi ada soalan, adakah PBL itu boleh dijadikan sebagai PBD? Eh sangat boleh. Sebab itu rubrik, kalau nak buat PBL, rujuklah di SKP. Cuma kita kena faham cikgu eh, PBL ada dua. PBL berdiri dengan sendiri, kita panggil PBL. PBL apabila digabungkan dengan mata pelajaran yang lain, kita panggil KMR. Maksudnya apa cikgu? Kita gabungkan beberapa pelajaran. Bermaksud dalam satu tema tu, contoh sebab kita sebut tema lah eh. Satu tema cikgu dapat merangkai beberapa subjek untuk dapat dipinang. Tu contoh. Okay. Alright, seterusnya. Okay, ingat saya kata tadi, habis satu SK diajar, barulah tahap penguasaan dapat dicapai. Okay. Tak bolehlah cikgu letak kat impak. Baru 1, 2, 3 dah boleh kat impak. Okey, hari ni dua orang daripada murid saya dapat TP1.
empat orang timah. Tak boleh. Impak tu tidak boleh disebutulis sehinggalah SK tu habis dia ajar. Dan kena ingat cikgu eh. Tahap tipi pelajar itu hidup sepanjang tahun. Apa maksud hidup ni korang nak kata? Ha, katalah bulan 2 dia dapat tipi 3. Apabila kita masuk subjek lain, apa masuk topik-topik lain, eh tiba-tiba kita ada sentuh sedikit topik tu, dia boleh jawab sampai kepada tipi 5 dan tipi 6. Ubahlah cikgu tipi. Sebab saya kata tadi tipi itu hidup sebab perkembangan pelajar kita tidak sama. Yang kadang-kadang saya cakap tadi, mungkin 3 bulan dia belajar baru dapat, 6 bulan baru dapat. Budak yang advance sikit, cikgu sentuh baru 10 minit dia dah dapat. Ha, tapi kadang-kadang ada soalan pada saya, boleh tak saya terus bagi tipi 6 daripada tipi 1? Eh tak boleh, kena ikut step. Bagi peluang pelajar lain. Jangan matikan peluang pelajar lain. Okay? Alright. Sekarang ni, inilah salah satu penyelarasan yang disebutkan oleh Puan Citra tadi dalam panitia. Okay, contohlah cikgu tingkatan 1. Eh, dia sama-sama tingkatan 1, dia membuat penyelarasan. Contoh untuk SP 1.5.1, SK-nya ialah ketumpatan. Okay, saya terus masuk menunjuruskan ini. Eh, kenapa ada kaitannya penyelarasan dengan pengoperasian? Kat sini penting. Sebab satu lagi ialah bagaimana nak membuat pengesanan. Kat sini juga boleh buat pengesanan. Adakah guru tersebut mahir tentang pentaksiran bilik darjah? Okey, dan sini juga penting untuk berlakunya pementoran. Cikgu yang mahir akan bantu cikgu yang kurang mahir. Okey, baik cikgu. Contoh 1.5.1 skop menyusun objek mengikut urutan objek bahan berdasarkan ketumpatan. Ini contoh eh. SP kedua 1.52, SP 1.53. Inilah contoh yang terdapat ambil dalam SP. Okey, cikgu kena mahir merungkai cikgu eh. Kena mahir merungkai sebab di SKP-nya kalau saya tengok tipi 1, tipi 2 dia tak ada terus eh. Okey, so minta maaf sekejap Puan Rana, minta maaf. Yes, ada antara warga maya kita yang mengangkat tangan tu, mungkin ada soalan yang diajukan. Okey, siapa tu? Boleh teruskan. Ketetekan dengan saya punya pesan. Puan Rosnah binti Muhammad Basri. Okey, Puan Rosnah ada soalan? Okey, mungkin dia tertekan agaknya. Ah, tertekan dengan ceramah saya hari ini. Okey, saya teruskan. Okey, okay, ini ialah contohnya, saya kata standard prestasi yang cikgu kena mahir merungkai. Dekat mana bahagian mengingat kembali, memahami, mengaplikasi. So, sebagai guru-guru yang telah mengajar lama cikgu, telah kita, saya tahu cikgu-cikgu di sini lebih daripada 5 tahun, 6 tahun. Cikgu dah mahir dalam subjek tertentu. So, kemahiran cikgu merungkai DSKP. Okay. Saya balik semula kepada slide tadi. Bagaimana untuk menyusun urutan? Okay. Contoh cikgu ni dia gunakan satu slide. Terima kasih kepada cikgu yang share pada saya. Itu saya kata Puan Citra cakap tadi. Apabila kita pergi ke sekolah, sebenarnya kami bukan hanya memantau tapi membimbing, tapi kami dapat ilmu dari cikgu. Maaf, bagaimana cikgu Puan Rohana? Ya saya. Ha, ada cikgu minta besarkan slide boleh? Slide show. Boleh besarkan slide. Okey. Alright ya, saya cuba besarkan slide. Okey. Terima kasih. Aman, dah jelas? Okay, minta maaf lah, mungkin lambat sikit eh. Tak keluar lagi ya? Tak keluar lagi. Okay. Right, sekejap. Saya cuba cara kedua. Okay, boleh? Okay, minta maaf cikgu, nampak rasanya dia tak boleh nak besar lah ya. Saya dah cuba ni tak besar juga. Okay. Mohon maaf cikgu ya, saya dah cuba besarkan, dia tak nak besarkan lah. Kalau besarkan pada peratusan tu, Puan Rana? Okey, saya cuba ya. Okay. Saya cuba besarkan kepada peratusan. Sekejap, okay, saya teruskan kepada 100 ya. Okey. Saya nak rasa yang santai. Sekejap, saya nak. Nah, Puan Rohana cuba klik dekat yang sebelah slide show tu yang ada muka dua tu. Bawah. Sekejap ya. Sekejap. Sekejap ya. Muka dua ni. Muka dua. Patutnya saya dah ni pun tak nak internet masalah. Sekejap ya. Alright. Okay, Alhamdulillah. Saya kena ada bantuan teknikal. Okay, dah jelas cikgu ya?
Okey, okey. Dah jelas? Alhamdulillah. Okey, alright. Saya sambung balik tadi. Okey, seperti mana Puan Citra sebut tadi, kami sebenarnya SIC Plus bukan sahaja kami pergi membimbing, tetapi ilmu yang baik kami share juga kepada guru-guru lain. Terima kasih kepada cikgu yang share ni ya. Okey, cikgu contoh cikgu ni saya induksi dia guna YouTube. Okey, YouTube ni adalah bahan bimbingan. Bahan bimbingan digunakan untuk membantu muridnya. Kemudian dia pun membuat menyusun urutan aktiviti, dia minta murid menyusun urutan bahan mengikut tempatan dalam kata alir berdasarkan YouTube. Sebenarnya kat situ dah berlakunya tahap penguasaan satu. Okey, kalau bagusnya cikgu dapat nyatakan soalan lah. Contoh, okey, dan kemudian cikgu ni kemudian dia kata untuk aktiviti satu. Sebab kita tahu dia nak uji TP1, TP2 dan TP3. Okey, kemudian kita tengok dia buat, kemudian dia kata meramal, murid meramal jadual. Dia sediakan jadual dulu. Dia kata contoh minyak dan air yang mana lebih tumpat. Budak perlu meramal. Dia tengok ramal mana tumpat, kurang tumpat. Contoh pula air garam 3 sudu dengan air garam 10 sudu. Mana lebih tumpat? Dengan diuji dengan telur. Contoh, saya bagi tahu contoh saja. Jadual ni cikgu tu buatlah Kemudian budak tersebut membuat pemerhatian, buat uji kaji ringkas berdasarkan ramalan tadi. Sebenarnya cikgu nak mencapai TP2. Kemudian TP3 budak itu perlu mendefinasi secara operasi. So daripada aktiviti satu sebenarnya dia pergi pada menjurus TP2 dan TP3. Sebagai pembimbing kat belakang, saya tahu kat sini banyak MLT. So kat situlah kita panggil step-step bagaimana cikgu nak memastikan tak penguasaan itu berlaku, pengembangan murid itu berlaku daripada mudah kepada sukar. TP1 mengingat kembali, TP2 memahami konsep ketupatan, tiga mendefinasi secara operasi. Ke cikgu, setelah dia buat penyelarasan, penyelarasan. Okey, dia buat penyelarasan sampailah kepada TP5 dan TP6. TP5 eksperimen. Kita tahu TP5 mesti eksperimen. Sebab apa? Dia kena menilai. Dia kena buat apa, yang mana pun boleh ubah, yang membuat hipotesis, dia boleh buat kesimpulan awal hipotesis, dia boleh buat rumusan. Kemudian TP6 dia perlulah mereka cipta. TP6 ni best cikgu Kadang-kadang kita kata 5-6 tu boleh gabung. Boleh. Tapi kena faham TP6 ini boleh buat tu mereka cipta. Contoh dalam ni cikgu ni dia buat IT 3 layer. IT 3 layer. Maksudnya ataupun sirap Bandung berlayer-layer. Macam contoh. Kemudian biarkan murid itu menamakan apakah hasil kerjanya. Dan satu lagi cikgu dia boleh kita kata uploadkan kepada YouTube. Bermaksud kita nak dia mantap. Adakah dia boleh buat bersendiri? Boleh cikgu, tak ada masalah. Lagi baik. Boleh tak buat berkumpulan? Boleh juga. Tapi dalam keadaan PDPR ni, kita tengok mudah kita mampu membuat secara sendirian. Sendirian kan? Kenapa bagusnya berkumpulan? Kita nak jadikan satu. Alright cikgu Ini adalah SPI yang perlu dirujuk oleh cikgu-cikgu semasa membuat merungkai di SKP dan semasa membuat penyelarasan. Okay. Alright cikgu, ini contoh RPH-nya. Bagaimana tadi Puan Citra kata buat dekat bahagian KK. Tak penguasaan mana cikgu Dan kita tahu sebenarnya OP dan KK perlu untuk sekolah-sekolah TL 5. Contoh ada soalan pula, habis kalau bukan sekolah TL 5, KK itu menjadi OP. KK ini menjadi OP. Okay. Alright. So pertama, mengatur sekurangnya 4 bahan dengan urutan yang betul mengikut ketumpatan berdasar bahan YouTube contoh dalam catat alif. Ini contoh, dia kena ada, kita gunakan kaedah SMART. Specific, measurable, dia kata actual, time, dan kita kata reliable, boleh dicapai. Okay? Kemudian TP2 apa? Membuat jangkaan sama ada bahan terapung dan tenggelam berdasarkan ketumpatan. Cikgu ni contoh, cikgu KK ni contoh. Saya tak kata ia benar. Ini contoh dan ikut kreativiti guru untuk mencapai apakah dia nak. KK ni ialah apa yang cikgu nak murid capai. Okey. Kemudian tiga, menyatakan secara operasi maksud ketupatan dengan betul berdasarkan aktiviti menyelesaikan masalah menggunakan rumus atau eksperimen secara stesen. Dia ada rumus ingat ketupatan ni teratan satu dia ada rumusnya. Okey, dan kena faham juga sepatutnya cikgu-cikgu kena tahu apakah pengalaman sedia ada pada sekolah rendah tentang ketupatan yang anak muridnya tahu. Kena adalah. Okey. Alright. Bukan apa kita kata dalam PLC sahaja ada PDCA.
dalam PBD juga ada PDCA. Okay, cikgu, kita kena faham kenapa perlu ada PDCA di sini. Plan, do, check and action dalam pentaksiran bilik darjah. Saya kata tadi PBD ialah dalam bilik darjah dan PDPR. Sekarang kita panggil PDPR. Okay. Sentiasa lakukan kitaran ini kerana ia merupakan proses pengulangan yang tiada hentinya. Tadi kata bimbing tak saya, bimbing tak saya, bimbing tak saya. Cikgu tolong jangan jemu bimbing anak murid kita, cikgu ya. Okey. Ni contohnya cikgu plan. Plan ni adalah maksudnya perancangan. Sebab kita kata guru sebagai perancang. Satu ialah mengenal pasti SKSP dan SPI. Kita kenal pasti dulu. Kedua, menentukan kaedah pentaksiran. Contoh tadi, nak capai TP1, dia kata menyusun. So nak pakai apa tadi? Macam tadi cikgu tu dia gunakan catak alir. Susun atur catak alir. Tapi saya kata itu contoh. Dan penyelarasan itu perlulah dikongsikan bersama panitia supaya kawan-kawan kita dapat memberi cadangan dan dia juga boleh digunapakai oleh lain. Ingat kadang-kadang pentaksiran tak sesuai pada kelas tersebut, dia sesuai pada kelas yang ni. So bermaksud kita perlu sharekan pada rakan panitia kita. Inilah gunanya penyelarasan dan inilah berlakunya PLC analisis data ataupun kita kata banyak ada 20 tools dekat PLC yang cikgu boleh gunakan. Maksudnya contoh penyediaan instrumen peperiksaan. Kat sinilah cikgu menentukan kaedah pentaksiran, mengenal pasti instrumen pentaksiran berdasarkan aktiviti pentaksiran. Apa kita sesuai. Jadi menyusun kita guna ni. Okey, nak buat eksperimen tadi kat TP6 tu dia perlu buat reka. So nak perlu buat apa? Kalau tak boleh bersemuka kita buat apa? Buat rakaman. Sebenarnya kita terperanjat bila rakaman rupanya anak murid kita tadi lebih advance berbanding dalam kelas. Dan kelas dia malu. Bila rakaman ni lebih dia lebih excited sebab dia nak saya yang terbaik untuk dibentangkan kepada guru-gurunya dan rakan-rakannya. Selalunya kata dia cikgu ambil pilih budak-budak pandai je untuk bentang. Okay, kali ni lah peluang saya. Peluang saya untuk membentang dalam keadaan kadang-kadang ada budak buat TikTok, wah lagi baik. Okay, kemudian menyediakan instrumen pentaksiran mengikut keupayaan murid. Ni paling penting nombor 4 ni, mengikut keupayaan murid. Okey, pek kedua satunya apa pula? Menentukan objektif SMART, menentukan kriteria kataan tak boleh. Kemudian memastikan OP dan KK bersesuaian dengan murid, iaitu mestilah ada pembelajaran terbeza. Okey. Kenapa pula saya kata sekurang-kurangnya 4, sekurang-kurangnya 3? Ikutlah kita kata kayu ukur di kelas kita ialah budak yang pelajar paling lemah. Sebab kita tujuan kita ialah kita holistik. Ingat PBD ni secara holistik. Semua budak perlu capai. Macam Puan Citra kata tadi. Macam Puan Citra kata tadi, kita perlu selaraskan berapa banyak untuk dapat TP1. Dan juga kata 10, kesianlah anak murid yang lemah tu tak dapat 10. Okay. Kemudian kriteria tu tak boleh sama, rubrik tak boleh sama dengan pelajar-pelajar sekolah. Maksudnya sekolah-sekolah luar bandar atau bandar. Dia kena sesuai dengan setempat kita. SKPNG tu pula apa dia cikgu? Guru sebagai perancang menentukan kaedah pentaksiran dalam PDP. Okay. Do pula di mana murid diagihkan mengikut keupayaan, melaksanakan pelajaran terbeza, mentaksir. PK21 kat mana cikgu Dekat aktif, tak serang formatif. SKP itunya apa pula? Dekat sini cikgu bila do ni, empat tugas cikgu, peranan guru terjadi. Guru sebagai pengawal, guru sebagai pembimbing, guru sebagai pendorong dan guru sebagai penilai. Semasa do ni, sebab itu kita kata tidak larinya SKPMG tu dengan PBD dan tak larinya dengan PDPC. Ada sekolah kat cikgu tu PK21 lain, PBD lain, pening lah, banyak sangat lah, kebat lain. Nanya benda tu sama cikgu dalam satu RPH. Cikgu gabungkan semua. Barulah kita panggil pembelajaran bermakna. Sebenarnya cikgu saya kata, saya puas cakap dengan guru-guru kita di Erat Yasin. Sebenarnya bila pandemik ni berlaku ialah satu cabaran tapi peluang untuk cikgu belajar benda yang baru. Tak sangka guru-guru kita keluar para pakar IT di Jasin ni banyak sangat rupanya. Baru kita tahu rupanya guru sangat kreatif menggunakan Canvas, menggunakan Google Classroom, menggunakan Google Meet, Webex. Guru-guru kita sangat baik dan pandemik ini berjaya mengetengahkan guru kita dari segi kepakaran dalam ICT. Ada yang kata umur lah, saya dah tua nak terlibat dengan pandemik. Jangan macam tu cikgu, saya tengok ramai guru-guru yang senior sangat cemerlang. Sebenarnya ialah usaha dan niat kita untuk berubah. Sebab saya kata tadi, cabaran ialah peluang bagi kita untuk capai sesuatu. Okay, alright, kita pergi pada check. Guru menyemak hasil kerja murid. Lepas semak tu cikgu, okay, sebab itu saya pernah sekali
ditanya oleh Nazir. Saya ada pengalaman PBD dulu cikgu risau kita dulu pada tahun mula-mula kita laksanakan perlu ada eviden murid dalam fail. Ya Allah, kita kena simpan buat dalam fail. Nak tahu nak tak kat mana, kat kelas penuh, letak kat bilik SUP. Lepas tu lepas buat taksiran masukkan pula. Tu zaman dulu terlampau kita kata eviden ini sangat mengganggu pemikiran kita. Tetapi alhamdulillah sekarang bila berlakunya pandemik, cikgu menyediakan satu tapak pula. Saya tengok ada Telegram boleh simpan dalam Google Classroom, dalam Padlet, sangat canggih cikgu kita sekarang. Kemudian menentukan tahap pengasasan murid. Bila cikgu menandakan hasil kerja murid, cikgu barulah cikgu dapat tahu kat mana tahap murid. Seperti mana saya kata tadi, cubalah perbaiki dan bimbinglah murid kita untuk capai ke TP6. Bukan contohnya, alah takpelah dia sudahlah kepada TP3, dia memang bodoh pun. Tak apa cikgu, jangan sebut bodoh. Minta maaf, saya pun tercakap. Dia memang tak apa pandai pun. Memang itulah level dia. Tak boleh. Sebab PBD ini bukan penggradan. PBD ini ialah pencapaian dan kemajuan. Kalau murid cikgu ramai berjaya TP6, cikgulah seorang pendorong yang sangat berjaya. Okay, kalau cikgu, anak murid cikgu ramai TP2, TP1, sebenarnya cikgu gagal sebagai pendorong. Bukan saya kata cikgu gagal, minta maaf pula. Tapi saya bagi cikgu cabaran. Okey, bagaimana cikgu nak menaikkan tahap penguasaan cikgu untuk tahap penguasaan murid cikgu kepada yang lebih baik. Takkan cikgu dah puas hati semua TP3? Cikgu cabar dia cikgu. Okey, saya nak bimbing anak murid saya sampai TP6. Okey. Kemudian membuat pertimbangan profesional SK dan SP mengikuti tema dan bidang. Okey, kat sini satu lagi cikgu bila berlakunya penyelarasan. Katalah 3 bulan pertama saya dapat result saya. Kat sini Puan Citra bagi tadi, jadi bagaimana membuat perkongsian dengan rakan. Kita panggil semak silang. Kat sini lah berlakunya semak silang Okey, saya bagi TP6 ada 6 orang. Okey, apakah kriteria yang menyatakan bahawa ada 6 orang? Kat sini berlaku, okay, semak silang. Sama ada dengan kelas sebelah atau kita berlaku ni sebab apa? Kita nak tengok kepada kualiti PBD ni. Okey, kemudian tulislah refleksi. Itulah saya kata bawah tulis refleksi. Apa yang cikgu nak buat 1-2 ni? Contoh akan berlaku bimbingan berterusan. Contohnya, ini lepek kira 1 dan inilah SKPMG2. Okey. Alright, ni actionnya. Apa yang cikgu dah buat, PDCA, PDC dan apakah action yang perlu cikgu buat? Okey, tindakan susulan secara setermata. Contoh, dalam YouTube tadi, cikgu tu buat YouTube, dia kata suruh murid susun. Mungkin dalam YouTube tu ialah ada minyak. Contoh saya refer pada sains. Maaf saya kata sekali, saya hanya bagi contoh pada sains dan matematik. Sebab itu adalah kepakaran saya. Kadang-kadang cikgu sejarah kata, mana boleh ni? Tak, saya tak ada kata dari segi sejarah. Nanti kalau ada masalah di sejarah ataupun dari segi bahasa, rujuklah SIC. Kepakaran kita dah ada. Kalau puan nak tanya pasal saya, tanyalah pada BM. Tanyalah saya tentang sains dan matematik. Sebab itu adalah kepakaran sedikit saya. Maksud saya lebih pakar lah berbanding lain. Okey, tapi saya ceritakan saya umum dan general. Okey, melaksanakan contoh tindakan susulan secara semata, apa cikgu? Katalah cikgu tanya seorang murid. Murid tu memang lemah sebab cikgu nak tahu. Sebab saya dah kata budak lemah ni ialah kayu ukur kita semasa melaksanakan PBD. So cikgu pun tanya dia, Amin, nyatakan 4 urutan tadi. Mula secara lisan. Okey, kita cari budak paling lemah. Kita boleh buat. Okey, apa cara sebagai membimbing dia? Okey, kita panggil lah budak yang tadi lain, sebut balik. Baik, ingat dia secara lisan menyusun secara lisan boleh, secara bertulis boleh, secara pemerhatian boleh. Okey. Kemudian dia ulang balik. Okey, Amin, ulang balik tadi. Apa yang rakan kamu buat? Dia boleh ulang semula, cikgu. So, dapat ke tidak TP tersebut? Okey, Puan Surya, saya tanya Puan Surya. Tadi saya tanya Amin mula-mula tak dapat TP 1. Tiba-tiba bila kawannya beritahu, kemudian dia ulang, Amin berjaya menyatakan susunan. Adakah projek tu dapat TP 1? Cikgu Surya, boleh tolong jawab? Minta maaf lah Puan Surya. Ada siapa-siapa cikgu lain yang nak membantu? Okey, dapat tak TP 1 projek tersebut? Kalau Dapat. Alhamdulillah ramai yang menjawab betul cikgu dapat. Okey, maksudnya terima kasih. Bila saya tanya ni bukan apa saya nak tahu cikgu bersama saya atau tidak. Yalah, sementara cikgu potong bawang tu telinga dengar Saya faham kita perempuan dah pukul berapa ni. Okey, saya teruskan. Kemudian melaksanakan pemulihan. Bila cikgu buat tadi sebenarnya cikgu tengah pulihkan dia lah tadi. Untuk bimbing dia, dorong dia untuk dapat TP 1. Seterusnya pergi kepada TP 6. Contohlah anak murid cikgu TP 6 dia dah hantar assignment. Kemudian ada rubrik yang cikgu kata untuk dapat TP 6.
awak ada sekian-sekian ni kan. Okey, awak nak tak dapat KP6? Okey, sepatutnya apabila murid cikgu menghantar tugasan, kena ada feedback dari cikgu. Okey, nak dapat KP6, cikgu awak kena tambahkan konten-konten ini. Sebab kita sebagai pendorong. Okey, seterusnya cikgu, melaksanakan PLC untuk mengubah kaedah PDP. Contohlah cikgu dah buat, sini dah berlakunya penyelarasan pengesanan dan pementoran. Saya cakap tadi, yang cikgu Syita cakap tadi, melaksanakan PDS ni bagaimana? Saya pun cakap lah, anak murid saya semua tak berjaya pergi TP2, macam mana ni? Saya pun menunjuklah kepada yang pakar. Dan dia buat teacher sharing session, walaupun seorang. Walaupun contohnya JKMP tu share dengan saya. Sebab kebetulan JKMP lah sains, cikgu sains juga, dia pun sharing dengan saya. Okey, macam ni. Daftarkan PLC cikgu. Maksudnya teacher sharing session berlakunya pementoran cikgu ataupun coaching and mentoring pun boleh. Ataupun cikgu buat lesson study. Sama-sama buat RP, sama-sama buat bahasa, sama-sama mengajar. Banyak cara boleh buat. Okay? Alright, seterusnya cikgu. Kemudian cikgu melakukan intervensi dan pembentangan alam amalan. Baik. Contohnya kalau dah cikgu dah buat PBD ni, contohlah kita nampak kelas tu ramai dapat TP6. So kita boleh panggil cikgu tersebut untuk membuat perkongsian amalan. Ini contoh aktiviti yang kita patut dalam PBD. Boleh buat eksperimen, bukan bertulis saja cikgu, boleh buat eksperimen, boleh buat projek mudah. Jangan kita sempitkan pemikiran kita bahawa hanya bertulis saja boleh buat PBD, tidak. Saya kata tadi soal jawab, semasa dia buat tugasan, semasa dia buat PowerPoint, semasa dia buat peta IT yang cikgu buat bagi kumpulan, aktiviti berkumpulan, kat situ dah buat pentaksiran. Okey. Kemudian sekarang ini isunya semasa berlakunya PDPR. Okey, ini isu semasa. Saya tahu PBD ni boleh kerapkan secara masa-masa PDPR. Saya nak tunggu bersemuka nanti baru saya nak taksir. Lambat cikgu, buatlah dulu setakat mana yang mampu. Okey, lambat kalau cikgu nak tunggu bersemuka. Kita pun tak tahu selama mana kita boleh bersemuka. Okey, alright, cikgu kena bertindak cepat sebab saya kata PBD sangat penting. Sebab bila masuk asrama penuh, anak masuk minta apply ke mana-mana, bantulah anak murid kita. Ingat, PBD ni perlu dibuat secara integriti, berterusan, telus. Dan kita kata berterusan, istiqomah pada diri kita lah cikgu. Kita kena jujur dengan anak murid kita. Sebab itu saya lebih suka kalau cikgu buat semasa PDPR ni, cikgu maklumlah kepada ibu bapa. Kata Puan Citra, saya pun ada anak, saya tak tahu anak saya TP berapa. Sepatutnya dah buat satu SK habis. Okey, tahniah Puan, anak Puan berjaya mendapat TP4. Dan jika menginginkan penambahbaikan, saya dah refer kepada anak Puan, dah maklum kepada anak Puan. Macam itu kalau saya dapat, saya cepat-cepat bantu anak saya. Ini senyap je, saya pun tak tahulah anak saya dapat TP berapa. Contoh. Kemudian, cikgu tengok proses PDP adalah melibatkan aktiviti pembelajaran berpusatkan murid. Sebab itu kalau kita tengok PAK21, cikgu cakap sedikit je, yang lain mudah bergerak sendiri. Sebab itu PAK21 penting Alright. Kemudian kita kata aktiviti pembelajaran berpusatkan murid dan PBD boleh dilakukan secara dalam tiga talian dengan menggunakan pelantar pembelajaran yang disediakan oleh KPM. Contoh banyak cikgu Google Classroom, kita tengok ada macam-macam cikgu Kadang-kadang cikgu rakam suara cikgu, buat PowerPoint, boleh buat macam-macam. Kadang-kadang cikgu kita buat YouTube live, tahniah sangat. Sekarang ni kita tengok ramai cikgu-cikgu kita keluarkan bakat, mengeluarkan, dulu kita susah nak cari cikgu bahan-bahan pembelajaran. Sekarang tunjuk jari je, tekan je contohnya ketumpatan, bermacam-macam keluar. Itu tahniah kepada cikgu-cikgu kita. Saya kata pandemik memberi peluang dan cabaran kepada cikgu-cikgu kita. PBD secara talian melalui pemerhatian, lisan bertulis dan pentaksiran kendiri boleh laksanakan menggunakan aplikasi bermacam. Nanti saya bagi contoh Murid juga boleh membuat rakaman video macam tadi. Saya pun kagum saya tengok dalam bahasa Inggeris pula tu. Tahniah Tahniah cikgu-cikgu yang berjaya mendorong. Okay. Bagi murid yang masih belum menguasai ETP, apa kena buat? Dan perlulah dijadikan isu pada setiap kali mesyuarat kurikulum, panitia, PBS dan PBD. PBD sebenarnya cikgu 25% je kan tadi kata-kata. Ada 4 elemen sebab ada 1/4. Tapi dialah utama dari segi daripada 4 tadi, dialah yang paling utama dan dilaksanakan hari-hari. Okay, alright. Medium yang boleh digunakan, Google Classroom, WhatsApp, YouTube, okay. Ini adalah bahan PDPR melalui aplikasi. Okay. Alright, ni saya laju cikgu Ini adalah bahan-bahan evidence. Okay, ini adalah pelantar penghantaran tugasan cikgu tengok. Dulu susahnya nak kumpul evidence. Sekarang automatically. Kita kata secara terus. Dah simpan dah dalam Telegram sebab Telegram lagi baik. Bahan takkan hilang.
jangan dekat WhatsApp. WhatsApp ni dah lah penuh, berat, kesian mak bapak. Dekat Telegram senang. Okay. Kemudian guna rakaman audio. Rakaman audio ni ialah satu-satu pentaksiran yang kalau budak hantar tugasan cikgu paling senang. Contohlah, contoh saya cikgu sains. Layet saya gunakan. Saya boleh bagi saya punya bahan ni, bahan rakaman saya atau bahan pentaksiran saya ni kepada guru bahasa Melayu. Nampak tak saya boleh share? Dekat situ pun sebab dia menggunakan bahasa Melayu. Contoh tadi cikgu bahasa Inggeris tadi. Contoh tadi cikgu bahasa Inggeris, dia juga boleh gunakan cikgu dia boleh gunakan bahan pentaksiran tadi. Okey, saya kena cepat cikgu Okey, ni ialah bahan senara semak. Saya cakap tadi penting tak penting. Ni contohnya cikgu ni senarai semak yang penting Ni pula ialah bahan template offline. Senarai semak cikgu kena buat isi selepas satu SK habis dia ajar lah. Okey, ada yang tanya guna write ke guna nombor? Itu ditetapkan oleh panitia dalam penyelarasan. Tapi sebaik-baiknya cikgu gunalah. Minta maaf ada bercakap, ada di luar yang menyambut pula ya. Okey. Cikgu, ini ialah template offline yang cikgu gunakan isi selepas contoh satu tempoh cikgu gunakan ni. Ini sepatutnya 6 bulan sekali lah. Okey, ini dia cikgu saya nak tekankan cikgu. Ini ialah template bersepadu PBD-JPN yang mana jika cikgu isi tidak ada redundant cikgu. Kenapa tak ada redundant cikgu Kenapa? Sebab cikgu boleh keluarkan sendiri graf analisa di sini. Okey, maksudnya cikgu tak perlulah buat graf-graf kat sini, ada sebenarnya. Dah sebenarnya program jabatan buat ni sangat memudahkan guru-guru kita, iaitu memudahkan penyelaras. Cikgu graf kat sini cikgu boleh ambil dah. Graf dah ada kat sini, disediakan sambil graf-graf pun dah siap. Okey, ini adalah yang dalam jabatan tu cikgu yang ada dalam jabatan. Okey, ini dia salah satu contoh yang dalam jabatan sangat penting, yang mana data ni sendiri boleh gunakan sebagai untuk panitia, peningkatan kualiti untuk PLC, dah ada dah. Okey, seterusnya, apakah tanggungjawab pihak sekolah dalam pelaksanaan PBD? Tadi Puan Citra dah bagi tahu mestilah membuat dialog prestasi. Okey. Alright. Okey, ni ialah timeline yang perlu dibuat oleh pihak sekolah. Contohnya, contoh ataupun ditetapkan oleh JKMP, terserahlah Okey, ni cikgu, hubungan antara murid dengan guru juga akan semakin rapat kerana mereka akan ada sifat ingin tahu dan berani memberi pendapat. Contoh, cikgu kata, okey, Amin sekarang ke TP4. Amin nak pergi tak ke TP6? Nampak tak saya kata hubungan tu akan makin rapat. Dan seorang murid pun cikgu tak akan tinggalkan. Sebab cikgu ada 30-30 cikgu akan dekat. Kalau dulu grade, bila berlaku penggradean, tak dapat tak dapat, yang penting result keluar. Tak boleh. Untuk ni, saya dah kata tadi, guru bersifat sebagai pendorong. Jika anak murid cikgu ramai TP5, cikgu berjaya bertindak sebagai pendorong. Tapi jika cikgu anak murid cikgu masih dapat 1-2, tingkatkanlah, bimbingkanlah dan cikgu jadi pendorong anak murid kita untuk mencapai TP yang lebih baik. Maksudnya cikgu, tanggungjawab kita sangat berat sebagai seorang guru. Okey. Katalah cikgu kata dalam PDPR ni sangat susah. Cikgu pun tak tahu sama ada cikgu boleh capai tak capai. Makin susahnya kita, makin susahnya kita mencapai sesuatu, makin banyaklah Allah menilai segala usaha kita. Okey cikgu Alright. Dalam menyelesaikan permasalahan bukan rutin yang diajukan oleh guru atau rakan sebaya mereka. Dia berjaya memberi pandangan. Sebab kita kata PK 21 kat sini pun okey Alright. Alright cikgu. Sampai di sini saja perkongsian saya sebab saya rasa PBD ni bukan asing bagi cikgu. Kita kata daripada 2011 sampailah sekarang, saya rasa cikgu dah mahir dah pun. Cuma saya sentuh sedikit saja, masa pun dah lebih 3 minit ni. Dan Puan Citra dah menerangkan lebih banyak daripada saya tadi. Dan saya rasa cikgu juga jelas. Untuk PBD ni sebenarnya cikgu dah laksana, cuma dari segi penjaminan kualiti saja yang cikgu masih ragu-ragu bagaimana nak berlakunya PBD. Jika cikgu mantap dari segi penjaminan kualiti, 100% PBD akan berlangsung dengan, berlaksanakan dengan baik. Okay, cikgu saya mohon maaf jika seandainya saya kadang-kadang cakap terlaju. Inilah kita kata kepakaran SIC Plus. Kalau dapat mic memang tak berhenti 4 jam. Itulah susahnya cikgu Okey cikgu, saya mohon maaf lagi sekali. Terima kasih kepada penerusi program Cik Rizal dan juga Sekolah Menengah Dang Anom kerana sudi menjemput saya dan Puan Citra untuk berkongsi ilmu. Saya kata PBD sebenarnya yang lebih mahir ialah cikgu sebab cikgu ialah pelaksana. Kami hanya
membimbing guru-guru untuk menjadikan lebih baik dan jadikan amalan baik yang dilaksanakan oleh rakan-rakan, kita share pula kepada guru-guru lain. Cuma satu kami minta, bila kami datang sekolah, tugas kami membimbing, jangan lari. Tapi alhamdulillah dekat jasa ini, cikgu-cikgu sangat menghargai kami dan sangat menerima kehadiran kami. Okey cikgu, itu saja daripada saya. Yang baik itu datang daripada Allah, yang kurang baik itu ialah kelemahan diri saya sendiri. Okay, saya serahkan kepada moderator. Sekian, terima kasih. Terima kasih Puan Rohana. Okay, kita ada beberapa soalan dari warga maya Google Meet. Mungkin juga ada kaitanlah dengan taklimat yang pertama tadi oleh Puan Citra. Okay, soalan yang pertama tadi yang kita tangguh untuk dijawab oleh Puan Rohana, iaitu boleh tak sekiranya sesuatu subjek yang ada PBS di mana soalan tu dikeluarkan oleh lembaga peperiksaan dan penilaian tersebut menepati tahap penguasaan 6 dalam PBD. Boleh tak kita guna pakai penilaian tersebut dalam PBD sekiranya pelajar memang benar-benar dapat menyelesaikannya? Boleh. Jawapannya senang je cikgu. Boleh. Sebab tapi ingat kalau buat secara individu, ini tersebutlah yang dapat. Kalau dia buat secara berkumpulan, banyak lagi. Sebab kita kata PBS ni dia ada rubrik-rubriknya kan, dan dia sebenarnya cikgu, soalan-soalan itu juga dirujuk dalam DSKP. Kan? Betul tak? Soalan itu dirujuk dalam DSKP. So bermaksud apabila soalan pentaksiran menggunakan DSKP, jadi ianya sahih dan sah digunakan sebagai PBD. Itu saja. Okey, terima kasih Puan Rana. Soalan yang kedua dari Puan Aina Amira, iaitu soalan pertama, pemantauan PDPC dan PBD biasanya dijalankan oleh G4 dan ada dalam jadual. Perlu lagi tak KP buat pemantauan pada guru-guru? Okey, cikgu jawapan saya senang je. Perlu cikgu, sebab kepakaran kadang ada pada KP. Kepakaran tidak ada. Contoh saya kata kemungkinan JKMP ialah daripada guru sains. Tapi guru yang kita bimbing itu ialah guru matematik. So siapa kepakaran utama? Tentulah ketua panitia. Sebab itu saya tadi Puan Citra ada sebut tadi. Adakah KP-KP merupakan ahli? Iya. So sebagai tempat rujukan, tempat pementoran, KP lah yang sangat sesuai. Okey, boleh jawapan saya Cikgu Nur Hamizah? Boleh. Soalan daripada Puan Aina juga, adakah borang PKP 2C dan PKP 1C kita abaikan saja, tak perlu isi? Betul ke menurut pemahaman Puan Aina lah? Itu yang untuk PBS ke? Untuk PBD saya rasa ni. Mungkin kesinambungan daripada Puan taklimat Puan Citra tadi. Patutnya Puan Citra yang kena jawab. Puan Citra ada soalan lagi ke? Ada. Sebenarnya itu adalah borang untuk sistem pengurusan pentaksiran berasaskan sekolah yang a few years ago kita gunakan satu sistem, sistem online tersebut. Tapi saya rasa sekarang sistem itu ada atau tidak, saya sendiri kurang pasti kerana sekarang jabatan dan KPM dah menggunakan template PBD. Jadi kemungkinan besar saya akan dapatkan confirmation daripada lembaga peperiksaan, tapi buat masa ni setahu saya memang dua borang KP2C dan PKP1C. Dua borang ini buat masa ni tak perlu digunakan. Okey. Saya harap Puan Aina dan rakan-rakan guru alert lah. Okey. Kemudian Cikgu Mami saya okay, boleh. Okey. Alright cikgu, kalau seandainya pemain luaran tu dah hadir, contohnya saya SIC lah datang. Cikgu tolong yang bahagian borang-borang tu tolong ulurkan kepada kami lah. Kami akan boleh tolong isi kan. Kadang-kadang sekolah penyelaras tak alert, kami datang dia keluar sebab kan ada pementoran luaran tu. Kan? Jika orang-orang tu cikgu tak bagi pada kami, satu kerugian lah. Okey, itu saja. Okey, soalan seterusnya dari Puan Suraya. Senarai semak bukan kemestian, ia hanya panduan. Sekiranya SIC datang dan tiada borang semakkan, tetapi ada template pelaporan sehingga mana pentaksiran jalankan, adakah ini okey? Itu bergantung kepada penyelarasan yang ditetapkan oleh panitia. Dan dia ada justifikasi. Okay, contoh dalam panitia kata, okay, kita tak perlukan ni, justifikasinya ni. Okay, saya akan tengok pada minit, contoh kalau saya lah. Saya akan tengok pada minit. Okay, apa justifikasi tak perlunya senarai semak?
Okey, sebenarnya bila kita nak menentukan standar semak ni pun tak penting, kena fikir justifikasi. Standar semak ni penting cikgu sebab untuk borang template offline, dia rakumkan beberapa topik untuk satu. Misalnya contoh saya bagi tadi kalau template offline ni, contoh cikgu tajuk nombor. Contohlah contohnya tadi tajuk ketumpatan 1.5. Mungkin nak point 1, 1.2, 1.3 baru dia keluar 1. So macam mana cikgu nak buat apa ni professional judgement jika tidak ada senarai semak? Adakah cikgu tengok muka saja? Okey, cikgu Nohamiza cantik comel 6. Cikgu Syukri handsome ganteng 6. Contoh, ada macam tu ke professional judgement cikgu buat? Kita kata professional judgement mesti menggunakan data. Data mana cikgu nak buat? Senarai semak mana tak? Cuma kita kata apa bentuk senarai semak nak dibuat, buatlah ikut kepakaran dan kekreatifan cikgu. Ha, okey. Tetapi sebenarnya kata senarai semak ni dia akan pergi pada penjaminan kualiti. Saya serahkan semula kepada Cikgu Citra. Cikgu Citra betul jawab penjaminan kualiti dari segi semak. Senarai semak tu sebenarnya memang tidak diwajibkan. Tetapi cikgu dia senang je. Kalau tak nak buat senarai semak seperti mana pun cikgu Rohana maklumkan tadi, macam sains matematik cikgu, satu bidang ada beberapa tajuk cikgu, beberapa tajuk pula. Lepas tu setiap tajuk ada SK yang berbeza-beza, dah banyak sangat. Kita nak pastikan cikgu-cikgu ni nak buat setiap satu tajuk tersebut, kemudian nak buat professional judgement tanpa ada senarai semak ataupun borang transit. Dulu kita panggil itu borang transit. Jadi itu yang sebenarnya yang kita tertanya-tanya, macam mana cikgu ni boleh ingat semua ni? Itu yang kita tertanya-tanya. Tetapi katakan dalam mesyuarat panitia telah pun buat ketetapan. Memang bila kami turun, panitia akan tunjuk beritahu bahawa mereka dah buat satu ketetapan, mereka tak nak menggunakan. Boleh, tapi bila kami tanya soalan ke apa, kalau cikgu tak boleh jawab, maka itulah maksudnya untuk menunjukkan senarai semak itu adalah ada keperluan di situ. Itu maksud saya. Jadi sebelum buat apa-apa keputusan, dalam mesyuarat bincang betul-betul ada tak senarai semak itu akan diteruskan ataupun tidak mau diteruskan. Jadi kena bincang betul-betul. Jangan terus buat satu keputusan. Maksudnya ada dokumentasilah untuk menyokong doa kita punya justifikasi. Ya, kerana dahlah sekarang evidence pun kita tak perlu simpan dalam file dan sebagainya. Sekarang borang-borang seperti borang senarai semak pun kita tak nak simpan. Kalau semua kita tak nak simpan, nak menunjukkan kita dah buat pentaksiran pada anak murid kita tu, bukti tu hanya ada pada senarai semak tersebut. Kerana ia pergi pada topik by topik, SK by SK. Memang sangat jelas cikgu. Tapi bila kami turun nanti kami boleh bimbing. Jangan risau. Kalau masih berpendapat tak nak buat, tak perlu risau. Bila kami turun, kami akan bagi justifikasi mengapa cikgu perlu. Boleh ya? Okey. Puan Rohana dan Puan Citra, ada satu lagi soalan terakhir saya rasa ni dari Puan Siti Kalunisa. Soalan ni agak panjang lah. Mungkin kalau saya tersalah pemahamannya untuk menyuarakan soalan ni, Puan Siti Kalunisa boleh suarakan sendirilah Okey, soalan dia kiranya nanti masa meeting panitia, semua guru membawa RPH masing-masing, membentangkan lesson plan dan dari lesson plan mereka dah laksanakan, rungkai lesson plan tu dan buat instrumen pentaksiran. Adakah maksudnya semasa merungkai lesson plan tu? Okey, kemudian maksudnya dari DSKP tu, KP pilih nak gunakan lesson plan siapa dan kita rungkai sama-sama. Apakah itu TP1 hingga TP6 dari lesson plan yang terpilih? Dan kemudian sediakan instrumen pentaksiran, beri kepada personel pemantauan. Adakah betul pemahaman Puan Siti Kalunisa tersebut? Mungkin tak berapa jelas saya Puan Citra. Mungkin ya, panjang dan kurang jelas. Mungkin Puan Siti Kalunisa boleh suarakan kalau masih ada di ruangan. Ada tak Puan Kalunisa dalam ni? Assalamualaikum. Okey, saya terangkan sedikitlah tadi yang saya kata tadi tentang penyelarasan tadi. Cikgu yang saya tunjukkan tadi template di SKP.
Itu sebenarnya salah satu contoh yang cikgu tu merancang. Contoh saja cikgu, saya kata contoh dia merancang bagaimana daripada SKP dia pindahkan kepada RPH. Ha, eh? Assalamualaikum. Saya okay, Waalaikumsalam. Okay, boleh saya, okay, maksud saya tu, tadi kan saya dah faham dah masa Puan Rohana bentang kan contoh sain tu kan. Saya nampak lah kira macam nanti panitia semua akan pening macam mana nak buat instrumen ni nak wujudkan untuk pemantauan. Jadi saya rasa buat macam tu kot. Nanti once meeting panitia, KP pilih lah lesson plan siapa kita nak longkaikan. Macam Puan Citra cakap, di SKP kan banyak. SP ni lah kan banyak, macam mana pening lah kepala. Okey, jadi kita pilih panitia lesson plan siapa, contoh Nisa, Abu, Ahmad, Hakim, Cheng Wei. Jadi kita ambil 5 orang guru ni. Lepas tu kita daripada dia orang punya tu, kita dah buat checklist lah. Macam hari ni Fatin ajar 1.12 kan. Ha, okay, ambil Fatin punya. Kita ambil dia untuk kita taksir TP1 sampai TP6. So dah dapat. Tapi banyak ah. Tapi bila Puan Citra cakap pasal, Puan Rohana cakap pasal instrumen semak tu, dulunya digelar borang transit kan. Kan, jadi saya rasa instrumen semak tu kita buat je. Maksudnya ikutlah nak tick ke, nak bagi TP ke, itulah dia, itulah bendanya. Jadi nanti bawa dua-dua, RPH bawa dengan instrumen semak tu. Jadi waktu meeting KP, buat semua time tu. Nanti itulah bagi kad 4 personal penjaminan kualiti. Betul tak apa saya faham ni? Terima kasih. Saya serahkan pada Puan Citra. Itu mengenai kepakaran Puan Citra. Okey. Kalau bahagian pemantauan, pemantauan akan tetap akan masuk ke kelas lah. Kerana cikgu tadi saya tengok bila saya baca pun cikgu tulis perkataan pemantauan. So kalau personal pemantauan, dia tetap akan masuk ke kelas dan dia akan melihat secara rawak di dalam kelas dari segi pelaksanaan kaedah dan dari segi item, dari segi penskoran, dia akan tengok semua. Tapi kalau cikgu dah siapkan seperti tadi yang cikgu dah tetapkan buat semua ni, cikgu bagi pada personal-personal seperti pengesanan. Dia pengesanan, dia nak tengok item je kan? Item. Jadi kalau cikgu buat macam tu sebenarnya boleh. Hanya cikgu tulis kat situ pemantauan, itu yang saya keliru. Mengapa cikgu berkaitkan dengan pemantauan? Pemantauan, dia mesti masuk ke kelas untuk melihat pelaksanaan dari segi kandungan, dari segi kaedah, dari segi pelaksanaan item, penskoran dan sebagainya. So two things are different. Don't worry teacher, saya kan kata kebanyakan sekarang hari ni banyak teori. So memang kita dengar pun kadang-kadang kita pun pemahaman kita akan berbeza nanti. So don't worry, memang bila kami turun ke sekolah, kami akan tunjukkan satu persatu secara praktikal di untuk semua guru-guru nanti. Saya akan buat secara personal. Hanya sekarang saya dah rancang sejak tahun lepas sebenarnya. Saya nak rancang tapi pandemik ini disebabkan PKP dan sebagainya, itu yang saya tak dapat bantu cikgu. So don't worry, I will come and I will explain to you one by one. Boleh cikgu eh? Terima kasih. Tahniah Cikgu Nisa eh, maksudnya dia faham lah tu Citra kan. Okay, terima kasih Puan Citra dan Puan Rana. Saya rasa itu sahaja soalan-soalan dari warga maya Google Meet kita. Puan Surya dari YouTube, ada apa-apa soalan? Nampak tak ada soalan. Cikgu Syukri, rata-rata menyatakan mereka jelas dengan penerangan Puan Rohana dan Puan Citra. Terima kasih. Okey, terima kasih Puan Surya. Tuan-tuan dan puan-puan, hadirin dan hadirat yang dihormati sekalian, majlis merakamkan ribuan terima kasih kepada Puan Rohana binti Abdul Wahid, pegawai SISC Plus PPD Jasin atas taklimat pengoperasian PPD sebentar tadi. Suka diingatkan kepada hadirin dan hadirat yang dihormati sekalian bahawa link untuk kehadiran telah diberikan dan akan ditutup pada jam 2 petang nanti. Tuan-tuan dan puan-puan, hadirin dan hadirat yang dihormati sekalian, majlis merakamkan ribuan terima kasih kepada barisan penceramah yang sudi bersama-sama untuk perkongsian ilmu pada petang ini. Anak serindik di tepi bukit, berjalan-jalan, berkawan-kawan, berbuat baik walau sedikit, tetap dikenang budimu puan. Hadirin yang dihormati sekalian, majlis diteruskan dengan ucapan penutup program oleh Encik Muhammad Rizal bin Abdul Rasul. Dengan itu, majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih
moderator. Alhamdulillah, saya memanjatkan kesyukuran kehadrat ilahi kerana dengan izin dan rahmatnya kita dapat bersama-sama dalam majlis yang amat bermakna ini. Saya selaku pengerusi program ini ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada Pengetua SMK Da'anum Tuan Haji Hassan bin Yahya, Barisan Guru Penolong Kanan, Ketua-Ketua Bidang, Ahli Jawatankuasa yang terlibat serta guru-guru yang mengikuti program ini. Terima kasih juga kepada Pejabat Pendidikan Daerah Jasin iaitu Pegawai PPD Jasin Tuan Haji Bahruddin bin Hussein yang telah merasmikan webinar memperkasakan pentaksiran bilik darjah PPD Penjaminan Kualiti. Selain itu, terima kasih kepada penceramah yang telah menyampaikan ceramah memperkasakan pentaksiran bilik darjah PPD Penjaminan Kualiti dengan jelas dan mantap, iaitu Puan Citra, anak perempuan Sindu Sinaturai dan juga Puan Wahana binti Abdul Wahab SIC Plus PPD Jasin, serta Encik Remy Azman bin Abdul Rashid, penolong pegawai PPD Unit Sumber Teknologi Pendidikan PPD Jasin dan semua yang terlibat dalam menjayakan program ini. Jutaan terima kasih atas bakti yang dicurahkan. Semoga mendapat kebaikan dunia dan akhirat. Terima kasih yang tidak terhingga juga kepada semua yang hadir. Para hadirin yang dihormati sekalian, harapan saya agar apa yang disampaikan dapat dikongsi dan dilaksanakan dengan sebaiknya dalam menjalankan tugas yang diamanahkan. Walaupun dalam tempoh yang singkat, saya merasakan apa yang dikongsi oleh penceramah kita dapat difahami, digarap dan dalam menjalankan tugas sebagai guru. Wabillahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Majlis merakamkan ribuan terima kasih kepada Encik Muhammad Rizal bin Abdul Rasul, pengurusi program webinar pada hari ini. Dengan berakhirnya ucapan penutup sebentar tadi, majlis bakal melabuhkan tirainya. Sekali lagi, majlis merakamkan ucapan penghargaan dan terima kasih kepada semua warga maya yang sudi melibatkan diri dalam menjayakan program pada hari ini. Tidak lupa juga setinggi-tinggi ucapan terima kasih kepada penceramah jemputan dan semua yang telah memberi sumbangan masa dan tenaga secara langsung mahupun tidak langsung untuk menjayakan majlis pada hari ini. Apa yang kurang, maaf jua dipinta. Hadirin dan hadirat yang dihormati sekalian, harum baunya si bunga cengkih di bawah belayar si dara ambun. Buang yang keruh, ambil yang jernih. Jari disusun, maaf dipohon. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Terima kasih semua.